Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton webinar kita pada malam ini. Jadi syukur alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama dalam uh, siri webinar bagi uh, subjek uh, matematik tambahan untuk tajuk function. Jadi tajuk ni merupakan tajuk yang pertama bagi uh, tingkatan 4 okay, untuk subjek matematik tambahan ni. Uh, jadi uh, sebelum kita bermula jadi ingin dimaklumkan juga di sini untuk siri webinar kita pada tahun ini insyaallah okay? Uh, saya dan juga tim uh, cikgu-cikgu uh, matematik tambahan daripada uh, beberapa buah MRSM kami akan membawa satu siri ulangkaji untuk kesemua tajuk-tajuk yang terdapat dalam uh, silibus KSSM kita. Jadi saya sangat berharap agar semua pelajar terutamanya calon SPM 2021 itu juga dengan pelajar-pelajar di tempat dan mungkin juga pelajar-pelajar uh, tingkatan 3 uh, MRSM IGCSE untuk tidak melepaskanlah uh, peluang kita uh, peluang inilah okey. Jadi uh, sebelum kita bermula saya ingin uh, memperkenalkan uh, presenter kita pada malam ini iaitu cikgu uh, Sahlawati uh, daripada Kuala Kerai. Okey, jadi beliau mempunyai um, pengalaman mengajar selama 26 tahun. Uh, Okey, uh, dalam subjek uh, matematik dan juga matematik tambahan. Jadi, uh, beliau memulakan perkhidmatan beliau dalam uh, di MRSM bermula daripada uh, bermula dengan MRSM Balik Pulau, kemudian beliau berpindah ke MRSM uh, Muazzam Shah, seterusnya MRSM Betong dan sekarang berada di MRSM Kuala Kerai. Dan beliau juga merupakan bekas kewaduan uh, Universiti Sains Malaysia. Uh, jadi di samping Cikgu uh, Salawati dan juga saya, Cikgu Razia, uh, jadi pada malam ini, uh, produser untuk live event kita pada malam ini adalah Encik Jay, <coughs> selaku produser dan juga fesi-fesi yang akan turut membantu menjawab soalan-soalan pelajar pada malam ini adalah Puan Norizan Binti Kassah, uh, timbalan pengarah uh, dua matematik kami dan juga uh, turut bersama adalah uh, Cikgu Hafizah Musa daripada MRSM Gemencil dan juga Cikgu Erwan Hazrin daripada MRSM Bentong. Jadi, uh, mohon semua pelajar dan guru-guru untuk kekal bersama kami, okay? sehingga ke penghujung uh, webinar kita pada malam ini. Jadi, untuk makluman awal, link kehadiran akan dikongsikan uh, di ruangan Q&A bila sampai masanya nanti. Jadi dan dimohon juga pelajar-pelajar untuk menggunakan okay, ruangan Q&A untuk uh, bertanya sebarang uh, soalan. InsyaAllah kami face-face akan cuba membantu para pelajar semua. Okay, jadi tanpa melengahkan masa, saya terus serahkan kepada Cikgu Salawati untuk meneruskan sesi ulang kaji bagi tajuk function. Dipersilakan Cikgu Okay, terima kasih Puan Razia, KPP Matematik Tambahan kita. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera anak-anak pelajar Tingkatan 4 dan Tingkatan 5 MRSM seluruh Malaysia ya dari Perlis hinggalah ke Sabah dan Sarawak ya. Okey, salam kenalan daripada cikgu. Okey, salam kenalan daripada cikgu. Alright. Ah jadi untuk uh, cikgu uh, diamanahkan untuk uh, apa menyampaikan ataupun share ya ya berkaitan dengan topik function iaitu tajuk lah ya, tajuk pertama di Tingkatan 4 ya. Okey. Jadi uh, untuk maklumat anak-anak pelajar, nota untuk slot cikgu ini anak-anak akan dapat ya di akhir slot nanti. Jadi cikgu mohon ya, cikgu sangat memohon ya sepanjang sesi uh, bersama cikgu ini, sila fokus kepada penerangan cikgu ya. Sila fokus kepada penerangan cikgu ya dan sekiranya anak-anak ada masalah ataupun ada benda yang tidak jelas, anak-anak boleh bertanyalah di ruang, di ruangan Q&A ya. Okey. Alright. Jadi sebenarnya ya mungkin anak-anak nak, nak perasan ya sebenarnya topik function ni anak-anak telah jumpa semasa di dalam tingkatan dua lagi sebenarnya ya semasa dalam tingkatan dua iaitu topik graph of function ya dalam topik graph of function iaitu 8.1 kita telah berkenalan dengan function sebenarnya ya kita telah berkenalan dengan function sebenarnya okey jadi semasa di tingkatan dua, ya, anak-anak telah belajar, ya, anak-anak telah belajar uh, relation, iaitu jenis-jenis relation, ya. Jadi sekarang daripada relation itu, ya, kita ada empat jenis relation, adakah semuanya function, ya? Adakah semua empat jenis relation itu adakah function, ya? Ha, jadi sekarang kita nak identify, ya, kita nak kenal pasti daripada empat jenis relation itu yang manakah yang function, yang manakah yang bukan function. Okey. So yang pertama, ya, yeah, relation that are function. Okay, so yang pertama, okay, yang pertama adalah one to one, yeah, one to one relation. Okay, sekarang cuba anak-anak perhatikan ya, yeah. kita ada set yang pertama, kita ada set yang kedua, ya. Yeah. Daripada set yang pertama, dia tuju kepada satu sahaja elemen pada set yang kedua semua ini tuju kepada satu elemen sahaja, ya. Jadi, relation where the object in the domain has only one image, ya. Yeah. So, one-to-one one function, dia kata, one-to-one one relation adalah function di mana sekiranya object in the domain has only one image, ya. Yeah. Dia hanya ada satu image sahaja. Okey, sekarang kita tengok pula many-to-one, ya. Yeah many to one relation. Okay, bagaimana apa yang dikatakan many to one ya? Dikata where relation where more than one object is mesh to the same image ya. Dikata more than one object is mesh to the same image. Okay, so cuba kita perhatikan. Cow herbivore, rabbit herbivore, horse juga herbivore. Maknanya tiga ketujuh kepada satu. So ini adalah many to one ya yeah. many to one okey seterusnya ya yeah. jadi seterusnya adalah relation that are not function apa dia apa dia relation yang bukan function okey so yang pertama adalah one to many okey one to many okey bagaimana rupanya ilham suka burger ilham juga suka sandwich jadi ilham ini suka dua benda jadi one to many ya yeah. one to many ya yeah. Okay, one to many. Walaupun Farah ni hanya suka fry sahaja, tetapi sebab bila ada satu sahaja dalam tu yang tuju kepada banyak, maka dia adalah one to many dan ini bukan function. Okey. Seterusnya many to many. Okey. Many to many senang sahaja kita nak identify. ya. Kalau you tengok daripada objek ini banyak tuju kepada satu, ya, ataupun daripada uh, mana Zainal tuju pada bas. Tengok ya, Zainal suka bas. Zaliha juga bas, ya. Kemudian you nampak berselirat ni, Zaitun pergi kepada train. Zaitun, ka juga, ya. Ha, jadi kalau berselirat macam ni, dia adalah many to one, eh sorry, many to many, ya. Many to many. Jadi relation kita boleh kategorikan kepada dua lah, ya. Yang pertama, relation that a function adalah one to one relation dan juga many to one. Ya. Manakala relation yang bukan function adalah one to many dan juga many to many. Ya. Okay, cikgu harap anak-anak jelas ya, dengan relation yang manakah yang dikatakan function. Okey. Sekarang, apakah dia relation? Okey, apakah dia relation? So, Relation is the matching of item from set A to set B. Okey, cikgu ulang. Yeah. Relation is the matching of items from set A to set B. Yeah. So, relation ini can be represented by using Okay, jadi kita ada cara eh, yeah, bagaimana kita nak mempersembahkan, bagaimana kita menunjukkan eh, yeah, sesuatu relation itu. Eh. Yeah. Okay, so yang pertama adalah secara aerodiagram ya yang pertama adalah secara aerodiagram. Okey, so aerodiagram ya dia ada sifat-sifat, dia ada syarat-syarat dia untuk kita lupa ya. Okey. So set set P because ini adalah matching items from set A to so, set, set P, maka you kena ada dua set lah ya. So set yang pertama ini cikgu namakan dia set P dan set kedua ini cikgu namakan dia set Q. And You kata cikgu boleh ke pakai abjad lain? Boleh. As long as you guna huruf besar lah ya. Huruf besar PQ, eh uh, AB boleh suka hati boleh belaka. Alright. Kemudian, arrow diagram. Jadi you kena menyambungkan ya setiap elemen dalam set P ni. Okey, cikgu sebut 1 2 3 4 ada 4, ada 4 elemen so you kena buat 4 biji. Biji hitam 1 2 3 4. Di kanan set Q juga you ada 4 elemen, 2 4 6 8. Setiap ini you kena buat biji juga, biji hitam, biji hitam, biji hitam, biji hitam. Okey. Kemudian you kena ambil anak panah ya yeah, you kena ambil anak panah you sambungkan biji tadi dan you kena letak anak panah ah namanya aerodiagram you jangan buat garis mesti ada anak panah anak panah boleh duduk di hujung boleh duduk di tengah ya yeah, yang penting nampak ada anak panah ya yeah. okey so itu adalah perwakilan secara aerodiagram ya yeah. cikgu harap you jelas ya yeah. and you kata cikgu boleh ke saya nak pakai rectangle instead of cikgu buat macam gini bulat ni boleh ah yeah, boleh rectangle pun boleh tapi yang biasa kita nampak lah circle dan juga rectangle saja. shape lain tu uh, kita tak pernah buat lah tapi kalau you nak buat tak ada masalah ya. Yeah? Okey. Alright so bentuk yang kedua adalah secara graf ya. Yeah? Bentuk yang kedua adalah secara graf. Jadi kalau you nampak set pertama kita letak di paksi X ya. Yeah? Set yang pertama iaitu P kita letak di paksi X manakala set yang kedua kita letak di paksi Y ya. Yeah? Ha, jadi kalau kita perhatikan di sini satu mesh kepada dua. Maknanya kalau cikgu baca koordinat ini, koordinat koordinatnya adalah satu dua. Okey, seterusnya kita boleh buat secara ordered pass. Jadi daripada graf ini, kita boleh buat secara ordered pass ya. So you tengok ya, ordered pass A cikgu buat satu dua, dua empat, tiga enam, empat lah, lapan. Jadi ordered pass ini kita boleh ambil dia daripada Graf tadi lah ya. Ha, senang baca ya. So kita tengok ya, order pass tadi adalah XY. X ni mana? Nanti kata cikgu X tu apa? Oh X ini daripada set P lah. Ha, X ini daripada set P lah. Y? Oh Y ni daripada set Q lah. Set Q lah ini. Ya. Ha, jadi kalau kita ada 1, 2 maknanya ini adalah 1, 2. Ini apa? 2, 4. Ini 3, 6. Ini 4 lah, 8. Alright, so cikgu harap you all jelas ya. Kita ada 3 cara untuk kita represent ya sesuatu relation iaitu arrow diagram, kita ada bentuk graf dan kita ada order pass. Okey. Seterusnya, ya, kita ada dua cara untuk menulis dia ataupun kita panggil sebagai function notation. Okey, function notation cara nak tulis sesuatu function ada dua jenisnya. So, yang pertama, okey, nampak cikgu gerakkan yang pertama, ini dibaca sebagai function f maps x to 2x. Okey, cikgu repeat ya. Dibaca sebagai function f maps x to 2x. Okey, itu yang pertama. Okey, bentuk yang kedua yang bawah ni. Nampak ya, cikgu punya laser bergerak-gerak. Ini bentuk yang kedua dan dibaca sebagai the function f of x equal to 2x. Ya, yeah. the function f of x equals to 2 x. Okay. So kalau question ask you, suruh so tulis bentuk function notation. So you boleh tulis mana mana satu. Yang atas pun boleh, yang bawah pun boleh. Pilih satu sahaja. Ya. Yeah. Okay. Alright. Okay. Seterusnya, ya. Yeah. Cuba perhatikan ya, yeah. cuba perhatikan ya yeah. arrow diagram yang di bawah ini ya, yeah. cuba perhatikan arrow diagram yang di bawah ini. Dia kata kita ada The diagram below shows the function f that maps x to set x, which is represented by fx equals to set x. Okay, ini adalah function notae, notation. So, ini function notation. Okay, so now, cuba kita kaji. ya yeah? Set P. Set P, you ada apa dalamnya? You ada 9, 16, 25, 36. And ini kita namakan dia sebagai do, domain. Domain. Alright, functionnya adalah F. Ya, yeah, you nampak anak panah, anak panah kat bucu ni. Alright, and kita ada set Q. Ya, yeah, set Q. Elemen dalamnya adalah 1, 3, 4, 5 and 6. So, ini kita namakan co-domain. Co okay, tengok. Yang bawah ini lagi jelas ya. Yeah? Lagi kita nak cerita detail ya. Yeah? Lagi cerita, kita nak cerita detail. So, dia kata set P, 9, 16, 25 and 36 is the domain. Is the domain and the element is the object. Okay, so dalam ini kita namakan sebagai object. 9, 16, 25, 36 is the object. Ya. Yeah. alright, set Q. 1, 3, 4, 5, 6 is the codomain. Codomain. So now you have 1, 3, 4, 5 and 6. Ini dipanggil sebagai codomain. Yeah? Okay, kemudian dia kata apa? The element in set Q the element in set q that is match match to the object in set p is the image ya yeah. jadi dia kata tiga ni dia kata element in set q ni kalau match kepada set p maka ini dikenali sebagai image so now we have 3 4 5 and 6 image lah ya 3 4 5 and 6 image ya yeah. and bila dia image maka dia adalah range. Kenapa? Because range adalah set of an image. Range ini merupakan set bagi image. Jadi kalau cikgu tanya range, maka you kena kata 3, 4, 5 and 6 saja. Satu kenapa tak masuk? Because dia bukan image. Ya, yeah, dia tak ada pair. So bila dia tak ada pair, dia bukan image. Bila dia bukan image, dia bukan range. Ya. Yeah? Okay, itu. So cikgu harap you all jelas ya. Yeah? Okay. Jadi ini adalah knowledge lama, ya, knowledge lama yang sudah belajar semasa di tingkatan dua, ya, knowledge lama yang cikgu uh, refresh balik yang sudah belajar semasa di tingkatan dua. Okay, now, now barulah kita nak masuk kepada syllabus form 4 kita, ya, syllabus form 4 kita. Jadi dalam chapter form 4 kita ada three subtopics, ya, kita ada tiga subtopic. Apa dia, ya, apa dia subtopik tersebut, ya? So the first one is function so dia ulang balik semula function second one is composite function and the last one is inverse function ya cikgu ulang so now you akan belajar tiga benda yang pertama function yang kedua composite function dan yang ketiga inverse function ya okay so now let's start ya kita mulakan dengan function apa itu function ah uh, ya apa itu function alright so function dia kata a function is a corresponding of mapping between element of two set that each element in the first set correspond to one and only one element in the second set itu adalah definisi bagi function okey you tengok balik yang cikgu highlightkan itu ya so dia kata a function is a correspondence Or mapping between element of two set such that each element in the first set corresponds to one and only one element in the second set. Okay, so you pegang benda ini, each element first set, dan correspond sorry, correspond to one and only one element in the second set. Okay, so you pegang eh benda itu. Alright, so now cuba tengok kita ada set X, kita ada set Y. So, 1, 7 kepada 3, 3 kepada 7, 5 kepada 11. So, semua elemen ini ada pair dan 7 kepada 1 sahaja. So, inilah yang kita katakan sebagai function. Ya. And you tengok ya, yeah. tengok cikgu kata apa? <coughs> Dia kata, each element in set X is mapped to one and only one element y in set y so itulah secara ringkasnya ya yang kita katakan sebagai function ya cikgu harap you jelas ya you jelas dengan definisi function dan you boleh identify bila dibagi sesuatu edrogram you boleh determine adakah ini function ataupun adakah yang diberi itu bukan function ya okey seterusnya <coughs> okey kira ya soalan bagi kepada kita uh, graf. Okey. Bagaimana cara kita nak tentukan sama ada graf tersebut adalah function atau pun tidak? Ya. Yeah. Uh, so inilah yang dia kata. Dia kata how to determine whether a graph of a relation is a function or not ya. Yeah. Sekiranya dia bagi kepada kita graf. Okey. Bagaimana cara kita nak determine graf yang diberi itu sama ada dia function ataupun tidak ya sama ada graf yang diberi itu function ataupun tidak alright so sebenarnya ada cara yang sangat simple iaitu we can use vertical line test ada cara ya ada cara yang sangat mudah iaitu kita menggunakan vertical line test okey now tengok ya okey kita ada contoh yang pertama okey kita ada satu straight line ya yeah, ya yeah, warna pink ini ya yeah. you all tengok yang yeah, pink Okay, kita ada paksi x kita ada paksi y dan you tengok vertical line test adalah yang bunyi yang dot line ya yeah, dash line yang biru ini adalah vertical line test ya yeah. jadi apa yang kita kena buat adalah okey you all kena gerakkan uh, garis biru ini ke kiri uh, gerakkan dia ke kanan okey so sepanjang pergerakan kiri kanan ini kalau dia bersilang pada satu titik sahaja maka dia adalah function. Okey cikgu ulang. Semasa you gerakkan dia ke kiri dan ke kanan, kalau you nampak dia hanya bersilang satu tempat sahaja dengan garis kita garis garis kita lah, graf kita lah, uh, maka dia adalah function ya. Yeah. So you tengok dia hanya bersilang satu tempat sahaja dengan garis yang berwarna pink ini. Maka dia adalah function. Alright, so now tengok the second example. Alright, so now kita ada ini bentuk graf. Okay. kita ada bentuk ini. Alright, so here is your vertical line test. So you boleh nampak very clearly dia intersect at two point. So you nampak dia bersilang pada dua tempat. Satu di atas, satu di bawah. Alright, jadi you gerakkan jugalah. Katakan cikgu saya nak test lah, nak gerak kiri kanan. Then you gerak. You gerak-gerak, you nampak sini satu. You gerak ke kanan, you nampak sini satu. Tetapi bila ada tempat yang dah ada dua, maka dia bukan function. Ya, yeah? Ingat, kalau dia bersilang lebih daripada satu, maka dia bukan function. Alright. So, please try this one. Alright, yang ni. Okay, kita ada tiga ya. Alright, so semua orang cuba ya. So, kita ada bentuk yang pertama. Itu dia. Kita ada bentuk yang kedua. Kita ada bentuk yang ketiga. Alright, uh, please try. Uh, bila please try tu, you all pun cari jawapan dia apa. Ya. Alright, so now you all pun dah dapat jawapan. Let's check dengan cikgu punya. Alright, so yang pertama adalah function. Kenapa function? Sebab dia bersilang pada satu titik sahaja. Alright, so tengok yang kedua. Yang kedua juga function. Kenapa function? Sebab dia sepanjang-panjang, you gerakkan kiri kanan ini, dia bersilang pada satu titik sahaja. Maka dia juga function. Tetapi yang akhir ini adalah bukan function. Sebab nampak, dia bersilang pada dua titik. Ya, jadi itulah dia cara. Ya, kalau kita diberi graf, bagaimana cara pantas kita nak determine sama ada graf yang diberikan itu merupakan function ataupun t tidak. Alright. So, okay next. Alright next kita kata, alright explaining function by graphical representation and notation. Okay, so function ni kita boleh <coughs> explain dia menggunakan function notation dan juga graphical presentation. Alright, so now kita ada graf ini ya. Graph of fx equals to x over <coughs> x minus 1. Okay, so ini adalah function notation. Okay, so bagaimana rupa graf dia? Uh, inilah dia graphical representation. Dia. Uh, ini ini graf. The diagram shows the graph of the function fx equals to x over 1 minus x when x approach 1 to the power of negative 1. That is, x approach 1 from the left. Okay. fx approach negative infinity. Thus, the value of fx decreases non terminating. Okay, now, check explain it, yeah. check you can. <clears throat> okay, mark so X-1 to the power of negative 1 ni, dia daripada sini. Dia bergerak daripada kiri. So, dia bergerak daripada kiri. Kalau you on perhatikan, tengok cikgu punya laser. Alright, bila semakin menghampiri satu, dia akan tuju bawah, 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 bawah. Semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil ke bawah. Okay. Tetapi dia tidak sentuh satu. Dia turun semakin kecil. Sebab itulah dia kata decrease non-terminating. Tak habis-habis ke bawah. ya. So, dia menghampiri negative infinity. Okay. <coughs> okay. Kemudian kita tengok pula yang ini. <coughs> yang ini dia kata dia kata okay x approach 1 to the power of plus 1. That is approach 1 from the right. Eh? fx approach infinity. Thus the value of f X increase non terminating. Okay, so macam ni. Dia bergerak daripada kanan. Okay, you perhatikan. Daripada kanan daripada kanan, kanan, kanan bisa tak habis-habis ya. Okey itulah yang dikatakan sebagai fx approach infinity dan increase tak habis-habis. Okey. So this implies that the graph will approach but will never touch the line x equals to 1 ya. Jadi dia memang sangat hampir pergi hampir-hampir-hampir-hampir-hampir sangat tetapi tak sentuh satu therefore this function is not defined at x equals to 1 dia tidak tertakrif kepada sah satu. so satu ini kita panggil sebagai garis asymptot ya asymptote line okey satu okey cikgu harap you oh, jelaslah eh dengan penerangan cikgu tu alright so now kita tengok lagi satu jenis graph okey satu lagi jenis graph iaitu graph modulus, ya, yeah, graph modulus. <coughs> so let's say we have fx equals to the modulus of x, ya. Yeah. Okey, bagaimana rupa graph dia? Ya, yeah. okey, bagaimana rupa graph dia? Alright. So, okey, modulus x ni apa makna dia? Ya, yeah. so x itu, ya, yeah, mengambil nilai, kata jika x lebih besar atau sama dengan kosong, ya, yeah. dan dia ambil nilai negative x bila? X lebih kecil atau sama dengan kosong. Ya? Ha, jadi maknanya X ini dia ambil nilai positif dan juga negatif. Ya? Okay. Kalaulah X kita ini negatif 2. X ini negatif 2. So negatif 2 modulus bagi negatif 2 dia akan jadi 2. Ya? Negatif 2 dia akan jadi 2. Okey, Kalau X kita 2 um, dua memang dua lah ya. Positif memang positif lah ya. Ha, kalau negatif kita moduluskan dia akan jadi positif. Kalau positif moduluskan dia takkan bertukar jadi negatif. So dia tetap positif ya. Tu ingat ya. Jangan buat kita balik pula ya. So negatif moduluskan jadi positif. Yang positif memang positif lah ya. Alright. So now inilah dia bentuk dia. So kalau you nampak tajam V shape ini kalau you nampak di mana-mana buku di mana-mana contoh di mana-mana soalan V shape ini maknanya dia adalah graf modulus ya yeah? dia adalah graf modulus ya yeah? so tengok catatan cikgu cikgu kata the graph of a linear absolute function such as fx equals to modulus x has a V shape ingat ya yeah? graf bagi linear absolute function. Eni asalkan dia asalkan dia linear ya. Kalau you nampak yang dalam modulus ni equation yang adalah linear, maka you akan dapat V shape. Ingat kata cikgu linear sahaja. Ha nah, kalau kuadratik ke cubic ke bukan lah linear sahaja ya. Tengok statement cikgu ni. Linear absolute function. Okey. Okey, akan membentuk graf V shape. Okey okay so itu dua graf yang kita tengok ya satu uh, graf yang ada asymptote line satu graf yang berkaitan dengan modulus alright so now kita please try this uh, example ya yeah. <coughs> alright okay question asks you to sketch the graph of fx equals to the modulus of 2x minus 4 for all the real values of x Yeah. so now kita nak sketch kita nak sketch graf apa graph modulus 2x minus 4. Alright. So, mula-mula sekali kita abaikan dulu dia, dia punya modulus sign. You just ambil yang dalam perut dia saja. Yeah? So, you just ambil yang dalam perut dia saja iaitu fx equals to 2x minus 4. Atau you boleh tulis juga bentuk ini. Y equals to 2x minus 4. Yeah? So, yang dalam ini adalah linear. Yeah? linear. So sebab itu dia kata the equation of a straight line. Ya, yeah? the equation of a straight line. Alright, so daripada sini, you boleh nampak. Okay, the gradient is two. Ya, yeah? yang berham, yang bertetek ni, yang berkembar dengan x ni is the gradient. Ya, yeah? and y intercept. The constant here is the y inter y intercept. Alright. So, apabila kita nak uh, sketch graph, ya, yeah, apabila kita nak sketch graph straight line, cukup you buat dua titik sahaja. Nanti you kata, cikgu, bagaimana kalau saya nak buat banyak titik? Tak ada hal, tapi you akan membazir masa. ya. Sebab kalau graph straight line, cukup you ambil dua titik sahaja. And you can choose any point. ya. You tak suka titik cikgu ni, you nak pakai titik lain. Pakailah, tak kisah. ya. Janji you guna dua titik sahaja. Okay, tetapi sekarang, cikgu tak mau membazir masa. Sebab cikgu dah tahu, y-intercept adalah negatif 4. Maka cikgu ambil titik pertama, cikgu adalah 0, negatif 4. Ya, yeah. so cikgu ambil 0 negatif 4 ini daripada y intercept. Alright, and satu lagi cikgu ambil 2. So, bila cikgu ambil 2, cikgu akan gantikan 2 ke dalam function kita lah. Ya, yeah. cikgu akan gantikan 2 ke dalam function. So, 2 darab 2, 4, 4 tolong 4 jadi 0. That's why kita ada 2, 0. Okay, so now cikgu dah ada 2 titik iaitu yang pertama 0 negatif 4, yang kedua cikgu ada 2, 0. Okay, what must cikgu do? Yeah. Apa patut you buat? Okay, apa patut cikgu buat? Okay, so now cikgu dah boleh sketch. Alright, jadi cikgu akan bina paksi lah. Yeah, so kita akan ada paksi X, kita akan bina paksi Y. Alright, so you ambil pencil, you plot the first point. First point you plot, you plot. Yeah, so you dapat negative 4, 0. Yeah, eh, sorry, uh, 0, negative 4. Okay, kemudian you plot the second point, 2, 0. Alright, and you kena ambil ruler. Bila you nak bina straight line, you mesti guna ruler. Yeah, you jangan freehand. Yeah, tak boleh. So walaupun sketch ya kena ambil guna ruler lah. Okay so you ambil pembaris you just sambung titik tadi sambung sampai atas. Okay sambung sampai atas. Tapi you kena ingat sekarang kita bukan lukis graf modulus lagi. Kita hanya lukis graf fx equals to 2x minus 4. Alright. Okay so bagaimana kita nak jadikan dia modulus? Ah, ha, bagaimana kita nak jadikan dia modulus? So, nak jawab soalan ni? Okay senang saja. Okay apa yang you kena buat? Ini dia. Okay, so dia kata fx equals to the modulus of 2x minus 4 is an absolute value function. So, the graph can be obtained by reflecting the negative part. Ah, ni dia. So, you just buat pantulan saja. You just, dia kata, by reflecting the negative part of the graph. Okay, so yang mana yang negative part? Yang negative part yang bawah ni lah. Alright, yang bawah ni. So, apa yang you kena buat? Ha, you pantulkan dia. Okay, you pantulkan dia. Yeah, you pantulkan dia pada part CX. So, bila pantul, ini akan naik atas. So, negatif 4 ini akan jadi 4. Okay, jadi inilah dia graf yang kita dah dapat. Okay so ini adalah yang you reflect tadilah yang daripada bawah you pantulkan dia dan naik atas. So no more kat bawah. Kat bawah ni tak ada you padam lah. Ha, that's why cikgu dah tak ada dah cikgu dah padam. Tak ada dah. So ini dah dia V shape yang kita dah dapat. Okay so itu satu cara untuk kita sketch uh, graph modulus. Ya yeah. ya yeah, graph modulus. Okay cikgu harap you all dapat lah ya yeah. cikgu harap you all dapat uh, faham bagaimana cara kita nak sketch graph tadi. Okay. Alright. Okay, so now kita teruskan lagi. Okay. Kita teruskan lagi. Alright. Determining the domain, codomain and range of a function. Ya, yeah, kita nak determine domain, domain dan range bagi function. Okay. Dia, maksud dia. Ha, nanti kata domain itu apa? Ha, ni dia definisi dia. So, domain. And the set of of x which a domain, the set of possible values of x which defines a function. gulang. Domain, the set of possible values of x which defines a function. Ke itu, definition domain. Range, appropriate range. Oh, the range, The set of values of y that are obtained by substituting all the possible values of x. Okey, maknanya range ni awak akan dapat <coughs> apabila awak ambil, awak punya domain tadi gantikan ke dalam function. So, nilai-nilai itu adalah range, ya. Yeah. Alright, so kita akan kaji dua jenis function, ya. Yeah. Okey, yang pertama kita akan kaji discrete function. Dan yang kedua, kita akan kaji continuous function. Okey, cikgu harap you all boleh beza, ya, di antara discrete function dan continuous function, ya. Yang discrete itu integer-integer, uh, ya, itu discrete. Kalau continuous ni, dia boleh mengambil nilai decimal-decimal number, ya, maknanya di sepanjang, ya. Okey, so sekarang mana yang kita katakan domain? So, domain awak adalah X inilah, ya. X ini adalah you punya domain, ya. Kemudian range kita tak kat mana? Range adalah pada paksi tegak ini. Ya, pada paksi tegak. Okey, continuous. Okey, kalau continuous, okey, continuous, okey, sepanjang inilah. So you kena tengok nilai paling kecil mana, nilai paling besar mana. So, sepanjang ini. Okey, begitu juga dengan range, range you kaji. Ah, ha, dekat paksi fx ni yang paling kecil siapa, yang paling besarnya mana. Okey, so itulah dia range, ya. Nanti you akan jelas bila kita buat contoh ya bila cikgu tak bagi contoh mungkin you agak macam uh, tak apa nak jelas mana ya okey tak apa jangan susah hati sekejap lagi kita pergi contoh ya nanti you akan boleh faham dengan baik ya insyaallah okey alright okey so kita tengok bagaimana pula ya untuk kita tentukan domain kodomain dan range kalau diberi dalam bentuk arrow diagram ya kalau diberi dalam bentuk arrow diagram. Alright. So, mana domain? Ah, domain tadi kan kita dah belajar kan? masa form form 2. Itu domain adalah yang berada dalam set X lah. ya. Yeah? So, 1, 2, 3 and 4. So, 1, 2, 3 and 4 are the domain. Alright. What's the core domain? Ah, apa dia core domain? Senang ya. Yeah? Core domain adalah yang berada dalam uh, set Y ah uh, kodomain berada dalam set y apa dia okey 3 5 7 9 and 11 okey range ah uh, range mana pula range 3 5 7 and 9 eh kenapa 11 tak ada oh tak ada sebab apa dia tak ada pair ha ah, dia tak ada pair maka dia bukan image bila dia bukan image maka dia tidak termasuk dalam range ya yeah? okey so tu you kena ingat alright lagi example lagi Alright, yeah. Okay, so now kita tengok discrete function. Okay, kita tengok discrete function. Alright. Cik kata tadi discrete function adalah integer, ya integer, ya yeah. integer, integer, ya. Yeah. Jadi dalam discrete function, benda yang utama, yang you kena pandai adalah you kena kena baca dia punya koordinat dia. Okay, you kena pandai baca koordinat. Ya. Yeah. Cik contoh yang ini. Koordinat yang tengok yang cikgu duk buat, uh, you nampak laser pointer duk bergerak-gerak, ini adalah negatif 2, 1. Cikgu sebut tadi negatif 2, 1. Kita sebut X dulu. Lepas tu baru cikgu sebut Y. Ya. Uh, jadi itu ada maksud. Ya. Maknanya X koordinat adalah domain. Y koordinat adalah kodomain. Ya. <coughs> so cikgu ulang lagi sekali. Okay. Kalau you dapat discrete function, you dapat dalam bentuk graf macam gini, you memang kena pandai baca titik. Ya, you kena pandai baca titik. Titik itu adalah x, y. So, x koordinat bagi semua titik itu adalah domain. Ya, and y koordinat bagi semua you punya titik di atas grid ini adalah kodomain. So, domain kita adalah yang pertama negatif 2, kemudian 0, uh, kemudian 1, 2, 3 and 4 ya. So we have domain kita ada negative 2, 0, 1, 2, 3 and 4. Okay, codomain mana? Okay, codomain kita baca dia y coordinate. So y coordinate. Jadi baca daripada sini lah. So ini apa? So 1. Ini apa? Ini 2. Ini apa? 3. Ini 4. Ini 5. That's why kita ada 1, 2, 3, 4 and 5. And dia sama juga dengan range. ya yeah. so cikgu harap you boleh jelas ya yeah, yang mana kalau kita ada discrete function benda utama yang you kena buat adalah you kena pandai baca titik because dah daripada titik barulah you boleh identify mana satu domain mana satu codomain okey cikgu ulang domain adalah x coordinate codomain adalah y coordinate ya yeah. okey alright so now untuk continuous function. Alright, so now this one you have to very careful. Why? Ya, yeah. cikgu takut you tersalah pilih. Ya, yeah? nanti you, you, kata cikgu kenapa jawapan cikgu lain saya pikir lain. Ah, ha, ni dia. Tengok, kalau domain, cikgu kata tadi domain adalah nilai. Ya, yeah? you kena tengok kepada paksi x. So kita graf. Graf kita ini, ya yeah. tengok cikgu gerakkan laser cikgu ini. So pada paksi x yang mana nilai yang paling kecil? So you nampak nilai yang paling kecil adalah kosong. Okay, kemudian you nampak nilai yang paling besar adalah 3. So that's why X lebih besar atau sama dengan kosong, lebih kecil atau sama dengan 3. Ini adalah untuk domain. Alright, so codomain, mana codomain? Alright, codomain adalah F lebih kecil atau sama dengan 6. Okay, you yang ni yang cikgu takut you silap. Yes. Bila di sini you akan tersilap, kenapa? Sebab you akan tengok 3 ni merupakan penghujung graf. Bila tiga ni penghujung graf, you uh, adalah yang akan cuai membuat tiga di sini. Sedangkan dia paling kecil bukan pada tiga. Y paling kecil ada kat sini. Ini graf dia. Ni ni minima dia kat sini. Minima dia berlaku pada point satu dua. Ya, ha, jadi you kena hati-hati ya. Bukan melihat kepada hujung graf, ya, tetapi tengok yang di, di graf di bahagian manakah di keseluruhan graf itu yang memberikan y yang paling kecil. Maka dialah yang di bawah ini. Okey. Ah so itu yang cikgu dah beritahu you hati-hati sebab biasanya akan ada pelajar yang silap. Ya, akan ada pelajar yang buat tiga tu nanti. Alright. okay, uh, cikgu harap uh, you jelas ya. Uh, benda yang cikgu dah explain tadi. Okay, seterusnya kita tengok Ha, contoh yang mudah-mudah dululah ya kita buat kita cari objek kita cari image bagi contoh yang mudah-mudah dulu uh, ha, jadi cikgu bagi yang linear lah dulu buat you happy ya ha, kita buat gembira gembira dulu cikgu bagi function yang senang okey so, so kita ada function ya aku baca Uh, F map x to 3X minus 8. Find the image of 4. Ya, dia nak cari the image of 4. Maksudnya apa? Maksudnya 4 ini adalah objek lah. Ya, because yang kita nak cari image. Image bagi apa? Image bagi 4. Maka 4 ini objek. Ya. Alright, soalan kedua. Soalan ke kedua dia kata apa? The object that have the image negative 14. Dia suruh awak cari objek. Dia suruh awak cari objek. Maknanya nilai nilai X lah yang mana image dia negatif 14. Okey, so how? Bagaimana cara kita nak solve dia? Okey, you kata, alah cikgu senang. Ha, memang senang soalan ni. Alright, so now since dia kata, okey, function kita dia tukar bentuk ya. Bentuk macam ni senang lagi lah yang tak ada error-error semua. So, kita kata fx equals to 3x minus 8. Okay, so now dia nak cari nilai image apabila x equals to 4. So what must you do? Yeah? You just substitute your x equals to 4 into your function. Jadi uh, tempat fx tadi, you ganti x tadi dengan 4. So now we have f4 equals to 3 multiply by 4 minus 8. Yeah? And you solve saja biasa-biasa senang, you akan dapat um, 4. Yeah? So f4 equals to 4. Alright, senang. Itu nak mencari objek. Yeah? Alright. Eh, sorry, nak mencari image apabila objeknya pada alam B. So alam B dia kata when the function f have an image negative 14, it means that f x equals to negative 14. Ah, so you kena faham. Ya, dia kata image dia negative 14. Okay, bila image negative 14 bermaksud 3x tolak 8 ini adalah negatif 14. Sebab ini adalah equation, ya, equation bagi function awak dan dia inilah ya akan memberikan e image. Okey, jadi kita nak cari nilai x. Kalau awak perhatikan ya, ada tolak 8 di kiri ini. Awak tak nak tolak 8 di kiri. So nak mematikan tolak 8 ini, awak kena tambah 8 di kiri, awak tambah 8 di kanan. So tolak 8 tambah 8 jadi 0 sebab itulah di kiri awak sekarang yang tinggal adalah 3x. Okey. Tolak 14 tambah 8 jadinya apa? Jadinya negatif 6. Okey, cikgu kata cikgu nak x. Cikgu tak nak 3x. So, apa cikgu patut buat? Cikgu nak buang 3. Apa cikgu patut buat? Cikgu kena bahagi dengan 3 kiri, bahagi dengan 3 kanan. So, 3x bahagi 3 dapat x. 3 dapat negatif 2. Jadi, you dapatlah your jawapan adalah X sama dengan negatif 2 apabila imej kita negatif 14. Ya. Okey, so itu uh, soalan yang pertama yang mudah-mudah ya. Buat kita happy ya. Kita rasa gembira boleh jawab dengan baik soalan ni. Alright, so now kita up sikit lagi. Yang mana cikgu bagi bentuk kuadratik lah. Ya, cikgu bagi bentuk kuadratik tapi masih cari benda yang sama. You masih lagi mencari image, you masih lagi mencari objek. Okay, how? Alright, so now, bila question tu nak cari image, you kata, eh cikgu saya tahu, senang. Apa? Ha, you kata apa? Senang cikgu, gantikanlah saja X tu dengan 2. Okay, so inilah yang cikgu buat. Maka cikgu gantikanlah X tu dengan 2. Maka cikgu dapat 2 square minus 4 times 2 minus 1. Maka cikgu akan dapat 4 minus 8 minus 1. Cikgu akan dapat negatif 5. Ya. Jadi, the image of 2 equals to negatif 5. Ha, ah, ni pandai. Okey tengok B. B dia kata apa? Uh, the objects that have the image 4. So, you tengok di sini. You jangan cuai. You perhatikan betul-betul. You nampak ini ada S. Ini ada S. Maknanya dia Plural ya. Ha, plural lebih daripada satu jawapan lah and eh, ni pun you nampak ni square kan x square maknanya objek you akan lebih daripada sa satu ya. Jadi bila you baca soalan you kena perhati setiap biji perkataan ni. Ha, ada makna tu ya. Ada makna. Okey. Jadi dia kata When the function f has an image 4, it means that fx equals to 4. Macam yang sebelum ni lah. Maka cikgu buat fx equals to 4. So fx cikgu gantikan dengan equation cikgu tadi iaitu x square minus 4x minus 1 equals to 4. Okay, equals to 4. Alright. So bila sampai di sini, you kena ingat. Ini sudah bukan linear. Ini sudah jadi kuadratik. Kalau linear, you boleh kira macam tadi saja. But now, you ada kuadratik. So, bila kuadratik, you ingat bagaimana cara kita nak solve kuadratik. Uh, bagaimana cara kita nak solve kuadratik, ya. Yeah? Okay, so kalau kita nak solve kuadratik, you boleh guna formula, you boleh factorize and you boleh pakai completing the square. Okay, tapi janganlah pakai kom yang kompleks-kompleks, tak payah, ya. Yeah? Sebab di sini biasanya kita bagi yang you boleh factorize saja. Okay, so, jadi bila you nampak ni X square, jadi you kena ingat, ya. Yeah? Kalau dah kuadratik before you solve benda yang paling penting benda yang paling utama mula-mula sekali yang you kena buat adalah you kena tukarkan kepada general form. Kena tukarkan kepada general form terlebih dahulu. Barulah you boleh pakai formula, barulah you boleh buat factorization, barulah you boleh buat apa lagi. Barulah you boleh solve dia, ya. Selagi you tak tukar dia kepada general form, you memang salah lah kalau you solve dia. Ya? Yeah? Okay, so ingat. Sebab itulah cikgu buat dengan huruf besar. Change to general form. Ya? Yeah? Change to general form before you factorize. So, di kanan you nampak ada empat. Cikgu tak mau. Di kanan cikgu nak tukar kepada general form. Bila general form maknanya one side zero. So, 4 ni cikgu nak jadikan dia 0 so cikgu kena tolak lah nak jadikan dia 0 so 4 minus 4 ha, bila minus 4 di kiri kanan cikgu kena minus 4 di kiri so tolak 1 minus 4 become negative 5 ha, that's why cikgu ada x square minus 4x minus 5 equals 0 alright so sekarang ini sudah dalam general form ingat ini sudah dalam general form maka barulah cikgu boleh factorize Barulah cikgu boleh factorize. Okey, nak factorize dia pakailah calculator ya. Yeah. Masa, ya. Okey, dan jangan lupa you jangan kelang kabut, make sure you buat equals to 0 Jangan pergi buat bracket ni saja, tak ada hak ni, tak boleh lah. Uh, so you kena buat x plus 1 bracket x minus 5 equals zero. Kena ada, ya. Yeah. Okey, then you solve lah x plus 1 equals zero. X equals to negative 1. Okey, dan satu lagi X minus 5, 0 equal 0 and satu lagi you akan dapat 5. Ya, yeah? so you buat koma kat sini. You tak payahlah buat O ke N ke apa eh. You buat koma sahaja selamat ya. Yeah? Okey. Okey, cikgu harap you jelas ya yeah, dengan uh, penerangan cikgu untuk contoh yang ketiga. Okey. Alright. Okey, sekarang kita tengok pula soalan ni. Okey, soalan ni, soalan ni yang ada graf ya. Yeah? Okey, bila ada graf, you kena tengoklah, kena kaji, kena pandai baca graf, ya. Kena pandai baca graf, kena pandai cari perkaitan, ya, daripada uh, function notation kepada uh, bentuk graf, ya, uh, graphical dia. Uh, jadi, uh, you, you tengok, oh, ada asymptote line lah, kan, asymptote ni berlaku dekat 92, Ha, ah, ada di, ada kan, alright. Uh, so, baca. Apa dia soalan dia kata? Dia kata, the diagram shows the graph of the function goes to one of Sk k x not equals to k. Alright, tu soalannya. Apa dia tanya awak? Dia kata state the value of k. K. Satu. Yang B. Hence, find the image when x equals zero. Ah, ada lagi yang kedua. The object when f x equals to five. Maknanya before you boleh jawab soalan B, you kena jawab A dulu. Kemudian you kena guna yang A tadi untuk jawab B. Kenapa kena guna? You nampak ni ada work hands ni. Ha, seterusnya ni maknanya you akan guna yang A. Okay. Alright. So how? Bagaimana kita nak solve dia? Okay. Jadi kalau you perhatikan baik-baik ya. Ini you nampak ini adalah asymptote line ya. Ini adalah asymptote line berlaku pada X sama dengan negatif 2 ya. Jadi apa yang cikgu boleh buat? Cikgu akan ambil yang bawah ni ya. Denominator bagi fraction ini iaitu X minus K. Cikgu akan ambil X minus K equals to Z, 0. Okay, now cikgu tahu. Ini berlaku dekat negatif 2. X adalah negatif 2, maka cikgu gantikan tempat X ini negatif 2. So, tolak 2, tolak K sama dengan 0. So, cikgu akan dapat K equals to negatif 2. Ya? Ha, jadi, cikgu akan ambil X ini daripada graf. Ya, kita nampak dia tidak tertakrif pada negatif 2. Maknanya nilai X awak adalah negatif 2. Okey. Kemudian soalan B. Soalan B dia kata, cari image bila X sama kosong. Cari image bila X sama kosong. Eh you kata kenapa cikgu buat 1 per X tambah 2? Tadi cikgu kata nilai k kita tolak 2. Okey you hati-hati ya. You hati-hati you tengok question elok-elok. Dia kata function kita adalah 1 over X minus K. 1 over x minus k so minus k awak negatif 2 so minus minus become plus that's why you have 1 over x plus 2 yeah so kenapa plus because minus ini jumpa dengan negatif ini ya yeah? minus jumpa minus become positif ha, that's why dia akan jadi 1 over x plus 2 and you gantilah your x dengan 0 and you akan dapat 1 over 2. Ya, yeah, you akan dapat 1 over 2. Cikgu harap yang mana yang dah buat tu, you tidak tersilap di sinilah. lah. Yeah. Cikgu jangkakan ada yang akan silap ni, you buat x minus 2. Okay, soalan yang kedua. Okay, soalan kedua uh, senang saja ya. Yeah. Uh, you boleh buat, cikgu tahu. fx equals to 5, jadi ini adalah function kita. So, you ganti sajalah 1 over x plus two. 2 equals to 5 ok so yang ni you buat 5 over 1 you boleh cross multiply uh, so you kira sahajalah fx plus, uh, 5x plus 10 equals to 1 and your x equals to negative 9 over 5 cumanya benda yang cikgu nak uh, you focus you tolong beri perhatian ya yeah. negatif ni make sure dia berada sama level dengan per Uh, you jangan pergi buat dia duduk di atas. Kalau you buat negatif 9 per 5 maknanya you tak selesai lagi buat kerja ya. Yeah. Uh, jadi bila you selesai, jawapan you tadi negatif tadi mesti sama level dengan per. Okey. So tolong ambil ingatan yang ini. You, jangan you, you jangan salah cara menulis nanti kau tak dapat markah rugi. Ya. Yeah. Okey. So now kita tengok example 5. Okey, kita tengok example 5. Alright. Dia kata the diagram shows the graph of the function f map x to the modulus Ah, graf modulus lagi For the domain Okay, untuk domain X lebih besar atau sama dengan H Lebih kecil atau sama dengan 15 Okay Given F15 equals to K Okay, given F15 equals to K Alright And soalan ask you to find the value of H and of K uh, B Find the value of X when Fx0 And C, state the domain of Fx greater than or equal to 0 and less than or equal to 12. Alright, jadi sekarang cikgu harap eh, you boleh dan you pandai baca apakah yang ditafsirkan, eh, apakah yang ditakrifkan oleh graf ini. You kena pandai tafsirkan dia. Ha, jadi kalau you nampak H12, apa maknanya? Ha, jadi you kena pandai baca. Maknanya H ini adalah objek. Ya. Yeah. 12 ini adalah I, image. Ha gitu. Jadi bila you faham macam gitu, maka you boleh lah jawab soalan A, ya. Yeah. Sebab soalan A dia suruh cari nilai H dan K. Ah, ha, jadi H, Ah, ha, ini yang ada H. Ini yang ada H. Ya. Yeah. Jadi kita boleh buat 12 sama dengan 8 tolak 2H. Ya. Yeah. Kenapa cikgu boleh buat macam ni? Sebab cikgu tahu ini adalah image. Kan? Ini adalah image. Kenapa image? Sebab dia adalah Y-coordinate. Y-coordinate adalah image. H, HX coordinate, maka dia objek. Aa, maka cikgu boleh buat 12 sama dengan 8 tolak 2H. Jadi tempat X tadi cikgu telah gantikan dengan H. Dengan H. ya, sebab cikgu tahu H adalah objek. Jadi kita solve macam biasa, ini adalah linear sahaja. So you solve macam biasa and you akan dapat H sama dengan negatif 2. Okey, Senang ya. Aa, cikgu tahu yang ni ramai boleh buat ni. Okey, tengok pula soalan ni satu lagi. Cari pula K. Okey, K, K dia ada bagi information kat sini. F15 equals to K. Ha, nah, jadi ini uh, you tahulah kan. Maknanya 15 ni dia punya objek. Ini adalah E image. Ini adalah image. Jadi kalau objeknya 15 kat sini, maka di sinilah dia punya K. Maknanya sekarang kita nak mencari Y coordinate ya. Alright. So, 8 tolak dengan 2 darab dengan 15. Ya, objek kita 15 tadi kan? Alright, <coughs> so you kira-kira you dapatlah negatif 22. Tapi kan ada modulus, you jangan lupa ada modulus ni ya. Maka K sama dengan 22 ya. Maka K sama dengan 22, menasabah lah dekat atas. Kan? Ha, K sama dengan 22. Okay, so now kita nak buat soalan B. Okay, soalan B dia kata find the value of x when fx 0. Ah, cari pula kalau fx awak 0. Jadi, you nampak ni kan modulus. Okay, kita kena buka modulus. Ah, bila buka modulus ini akan jadi plus minus tapi ni 0 you. Ni 0 saja ya. Ah, so 0 kat 0 jelah ya. Eh. You jangan pergi buat pandai-pandai tambah plus minus pula ya. Ah, so 0 saja. Ah, so dia akan dapat 8 tolak 2x sama dengan zero. So 2x equals to 8 and you kira lah linear biasa saja x equals to 4. Okay. So kita dapati soalan B, apakah nilai x bila fx 0? So you dapat value of x equals to 4. Okay. C. Okay untuk C, dia suruh awak cari domain. ya. Yeah. Awak cari domain. ya. Yeah. Kalau domain maknanya apa? Paksi x ke paksi y? Ah, uh, Domain tentulah dekat paksi X kan. Domain tentulah dekat paksi X. Sebab sekarang dikata cari domain sekiranya kodomainnya adalah daripada 0 sampai 12. Ha, termasuk 0 dan 12. Okay, so apa yang you kena buat? Ya, Apa yang you kena buat? Ha, jadi, ha, kita ambil, you kata cikgu. Kita kena check kan bahawa ni kan you dah buat B ya. So kita akan gunalah yang B ni. Ha, jadi sekarang kita ambil yang atas saja. Ya, yeah, kita ambil yang atas saja. Jadi kita akan buat 8 tolak 2x sama dengan 12. Ya, yeah, modulus jangan lupa. Ya, yeah, because now ada modulus kat soalan tu. You jangan cuai. Ya, yeah, you jangan cuai. Ada modulus. Alright. So you kena buka modulus dulu. Bila buka modulus, jangan lupa kita akan ada plus minus. Ya, yeah. so now kita akan ada plus minus 12. Okey, yang ini akan ada yang silap ni. Ha akan ada yang silap, you pergi tercicir, you uh, you tak ada ni. You tak ada negatif. You akan buat 12 saja. So cikgu tak mahu ada orang silap, ya. Yeah? So tolong bear in mind, ya. Yeah? Ingat sentiasa dalam minda kita, bila once you buka modulus, you kena ada plus minus. So kena letak plus minus 12, ya. Yeah? Okey, now you kena kira satu-satu, ya. Yeah? So yang pertama, cikgu kira So cikgu ambil 8 minus 2X equals to 12. Okay, solve. Ini linear ni. Linear, cikgu tak tunjuk satu-satu ya. So X sama dengan negatif 2. Alright, so now kita tahu kalaulah uh, kita uh, kita kira image ni 12, 1 kita dapat negative 2 untuk objek. Okay, kita ambil yang negatif. Yang negatif, 8 tolak 2X sama dengan negatif 12, kita dapati nilai X kita sama dengan 10. Ah, uh, 10. Maknanya yang paling besar 10. Alright. So untuk tentukan yang bawah ambil, ambil uh, apa, you kena compare dulu. Ya, yeah, you kena compare dengan ini. Ha, uh, sebab kat sini zero ni tau, zero. Tapi zero ni jawapan dia empat. Okay. Lebih kecil sekali di sini. X awak negatif dua. Ya, yeah. X awak negatif dua. Jadi awak tidak terperangkap untuk kes ini. Ya, Ah uh, jadi senang cerita uh, untuk kes ini Selamat dia, tak track awak. Jadi awak cek tengoklah, awak tengok yang mana lebih kecil maka letak kat bawah. Ha, letak kat bawah. Nilai yang paling besar letak ke atas. Maka X awak di antara ya X sama dengan negatif 2, lebih kecil atau sama dengan 10. Ya, cikgu ulang lagi sekali. Untuk awak tentukan domain, awak kena cek awak punya objek. Ya, awak kena cek awak punya objek. Kalau uh, Awak cek kalaulah ini adalah yang paling kecil, maka awak ambillah dia dan letakkan di bawah ini. Dan ini yang paling besar, awak ambil dan letaklah dia di sini. ya. Jadi X lebih besar atau sama dengan negatif 2, lebih kecil atau sama dengan 10. Ya? Okey. Itu ya, eh, cikgu harap awak jelas yang tu. Okey. Seterusnya. Alright. Okey, now. Okay, kita ada diagram shows the function. Okay, to s 2m where m is a constant find the value of m jadi kalau soalan-soalan sebelum ni cikgu minta awak cari objek cikgu minta awak cari image ya yeah? so sekarang lain ya yeah? sekarang cikgu bagi awak objek cikgu bagi awak image tetapi cikgu minta awak cari constant yang berada di dalam function ya yeah? Cikgu suruh awak cari constant yang berada di dalam function. Jadi itulah yang cikgu harap awak faham. Ya, Awak kena faham apakah maklumat yang kita bagi. Dan awak kena faham apakah yang awak nak cari. Ya, Jadi bila awak tahu apa yang awak ada, apa yang awak nak cari, maka awak boleh buat soalan dengan baik dan betul menjurus kepada kehendak soalan. Ya, Okey. Jadi sekarang, ya. Jadi sekarang empat ini apa? So empat ini merupakan objek kepada function kita yang mana menghasilkan jawapanlah 8. 8 ini adalah image. Ya. Jadi, sebab itulah cikgu boleh buat fx equals to x minus 2m. Yang mana 4 merupakan objek. Maka, cikgu substitute lah tempat x tadi dengan 4. Okay, dan fx ini, since dia adalah image, maka cikgu gantilah dia dengan 8. So, now cikgu ada 8 sama dengan 4 tolak 2m. Alright, so ni linear saja, yeah. So linear, then you solve, yeah. 2m equals to negative 4, and your m equals to negative 2, yeah. So itu, yeah. Jadi itu adalah nak mencari constant, yeah. Nak mencari constant dalam sesuatu function apabila dia bagi ke kepada kita objek dan juga image. Okay, yang senanglah. lah, yeah. Soalan yang agak senang. Alright, cuba tengok satu lagi soalan tengok satu lagi soalan example 7 dia kata apa dia kata given given f maps x to x squared use of x which map onto itself ah dia kata apa find the value of x which map onto itself ya maknanya dia, dia dipetakan kepada dirinya sendiri. Maknanya objek sama dengan i, e, image. Ya? Objek sama dengan image. Itu maksud dia. Ya? Kalau dia kata map onto itself. Ha, nah, jadi sebab itulah cikgu boleh buat statement ini. Cikgu boleh buat fx ikut cikgu buat macam ni. Sebab dia beritahu map onto itself. Maknanya objek sama dengan image objek sama dengan image. Maka fx equals 2x. Okey. Jadi fx ini cikgu gantikan dengan dengan equation kita lah. x square minus 2. So, Okay, so now you perhati. You perhatikanlah elo elok. Ini general form ni. Form. Okay. General form nak solve dia macam mana? Ah, you pun dah tahu. Cikgu tukar kepada general form. Okay, pandai. Cikgu kata pandai kalau you ingat benda tu. So, you tukar kepada general form. So, x square minus x minus 2 equals 0. Yeah. So, once you dah tukarkan dia kepada general form, ah, yeah, maka you dah boleh factorize. Yeah. Dan ini pun simplest form. Yeah. Ini pun dah bentuk paling ringkas sekali dah. Yeah. Ah, jadi, uh, you factorize. Uh, you factorize because ada markah lah. Factorization ni nanti dia bagi markah ya. So X plus 1, 1. Ya, faktornya kemudian X minus 2, satu lagi equals to 0. Then your X equals to negative 1, X equals to 2. Ya, jadi benda yang cikgu nak you ingat adalah ini statement ni. Fx equals to X apabila dia tahu math onto itself. Ha, cikgu harap you jelas dengan ini ya. Map onto itself maknanya objek sama dengan image. Ya, objek sama dengan image. Okay, itu dia. Alright, ya. And itu adalah uh, contoh terakhir lah ya untuk subtopik yang pertama. Now kita pergi kepada subtopik yang kedua, iaitu uh, composite function. Ya, composite function. So composite function ni bahasa Inggeris kata, bahasa Melayu kata fungsi gubahan. Ya, kalau gubahan maknanya dia adalah gabungan, gabungan lebih daripada satu function. Ya, ya gabungan lebih daripada satu function. Alright, so tengok gambar dia. Okay, apa definisi dia? Ya, alright. So now, dia kata, if g is a function which maps set x onto set y. Okay, tengok ya. Sekarang cikgu nak tunjuk gambar. Dia kata G is a function which maps set X onto set Y. So ni G. So you tengok G. Dia kata G adalah map set X to set Y. Ya. Yeah. Kemudian dia kata apa? F is a function which map set Y onto Z. Ha gitu. So G, ya yeah, dia kata cikgu ulang balik. G is a function map set X to set Y. Okay. Kemudian F apa? F is a function which map set Y to Z. Alright. Dia kata then F G. Ha, ni F G ni apa? Is a composite function of G followed by F which maps set X on to z. Okey. Jadi apa yang cikgu nak you faham adalah ya. Cuba kita tengok mula-mula ya. You tahu g ni adalah function yang maps x to y. Okey. Kemudian f ni maps y to z ya. Jadi kalaulah x to z apa cerita? X to z apa cerita? Oh, cikgu sebenarnya x to z ini adalah g followed by f. Jadi inilah cara kita tulis dia. Ya, cara kita tulis dia. Ah, ha, cara kita tulis, tulis dia. Yang berlaku dulu kita tulis di belakang. Ya, maknanya G G berlaku dulu so G duduk belakang. Ha, G berlaku dulu. G followed by F. Ya. G followed by F. Ah, ha, itu ya. Cikgu harap you tidak tidak tersalah ya. You jangan tertukar di antara FG dan GF. Ya, jangan tertukar. Ingat, yang berlaku dulu kita letak di belakang. Ya, yang berlaku dulu kita letak di belakang. Ya, tengok ni, cikgu, ah, cikgu highlight lagi. G dulu, G dulu baru F. Maka G duduk belakang. Ha, kita baca daripada belakang ni. Ha, kita baca daripada belakang. Ya, ha, so G dulu baru F. Okay, ya. Ha, cikgu dah ulang dua tiga kali tu. Ha, cikgu harap you jelas ya. You jelas, you jangan tertukar-tukar. Alright. Okay, so now dia ada beberapa, eh, beberapa uh, nota penting lah. Ha, you kena ambil perhatian, ya. Yeah. Ada beberapa nota penting yang you kena ambil perhatian. Okay, apa dia? Ya. Yeah. So yang pertama, f g x. Apa maksud? Ya, yeah, maksud dia adalah g x ini objek kepada f. Ya, yeah. maksud dia g x objek kepada f. Ya. Yeah. Okay, yang kedua, apa dia? Okay, yang kedua, f g ni tak sama dengan g f ah uh, so yang ni you kena ambil perhatian. FG ni tak sama dengan GF. Okey, nanti dalam contoh kita akan jumpa dan you akan jelas ya. Okey, kita akan buktikan ini. Alright, yang ke uh, yang uh, uh, yang ketiga oh, ya. Yeah. Kalau jumpa F square you jangan buat bijak pergi squarekan function pula. Okey, F square eh maksud dia adalah apa? FF. FF, maknanya F objek kepada F. F objek kepada F. Okey, F kuasa 3 maksudnya apa? ya. F, F, F atau F, F square atau F square 1 pun boleh ya yeah. and so on. Okay. Alright. So tu ada a few notes ya yeah, yang you kena ambil perhatian. Alright. Now kita cuba selesaikan contoh berikut sama-sama ya. Yeah. Okay. Mana-mana uh, yang dah buat. Okay. Now you can check ya yeah, jawapan you dengan yang cikgu nak bagi. Okay. Alright. Okay cikgu. Baik. Ya. Yeah. Kita baca soalan sama-sama ya. Yeah. Kita fahamkan soalan sama-sama. Alright, so now dia bagi kita function f and dia bagi kita function g. Ya, yeah. apa function f kita? Oh, linear. Cikgu senang. So, f mat x to 2x plus 1 and kita ada g mat x to x square minus cikgu rasa tinggal ni. x square minus 2 ya. Yeah. x square minus 2. Okay, kita ya kita Okey. Okey X square minus 2. Alright. Jadi kemudian dia kata find the value of G F G 3. Ya. Yeah? Dia kata find the value of G 3. Okey. Jadi how to solve. Okey bagaimana cara kita nak solve. Alright. So now apa yang you kena buat adalah since dia kata G 3 ni objek kepada G. Ya. Yeah? 3 ni objek kepada G. Jadi apa yang you kena buat? Ya, yeah? Apa yang you kena buat? Alright. Jadi tempat X dalam G tadi you gantikan dengan 3. So you ada function GX adalah X square min minus 2. So you ada GX adalah X square minus 2. So di sini X you ganti dengan 3. So now we have 3 square minus 2 become 7. Alright, so you dapat 5, uh, F7. Okay, apa maksud F7? Maksudnya adalah 7 ini sekarang sudah menjadi objek kepada F. Alright, so now you tengok pula function F. Apa dia function F? Oh, ini dia cikgu, function F. You ada F adalah 2X plus 1. Okay, 2X plus 1. Maknanya apa? Maknanya X ini now you can substitute dengan 2 tujuh. Maka sebab itulah you dapat two times seven plus one become fifteen. Ya. Yeah? Okay. So itu. Alright ya. Yeah. Okay. Sekarang kita tengok uh, seterusnya. Okay. B. Okay. Soalan B. B dia minta kita cari apa? B dia minta kita cari composite function untuk the first one. Kita buat yang pertama dulu dia suruh kita cari FG. Okay, FG. Alright, kalau FG apa yang berlaku dulu? Ha, G berlaku dulu ya, kita baca daripada belakang. Maknanya G sekarang objek kepada F. ya. G sekarang objek kepada F. So, cikgu salin balik soalan. Cikgu ada Fx equals to 2x plus 1. And cikgu ada Gx, X squared minus 2. Ya? Alright. So, Fgx. So, F, you letak sini ya. Uh, so, this one, this one sudah menjadi objek ya, yeah, objek kepada F. GX objek kepada F. So, GX ini you gantikanlah dengan X square minus 2. Maka sebab itulah dah cikgu dah gantikan dia dengan X square minus 2. Ini apa? Ini adalah GX. Okay. Sekarang, X square minus 2 ini sudah menjadi objek kepada F. Bila dia objek kepada F, bila dia objek kepada F, cikgu kena gantikan X dengan X square minus 2. Jadi sebab itulah you nampak di baris ini sekarang dia bukan lagi 2X. Tetapi dia menjadi 2 dalam bracket X square minus 2. Yang mana X square minus 2 ini adalah GX. Okay. Ya. Yeah. Alright. So now you just expand dan you kira elok-elok and you akan dapat 2X square minus 3 and you do the conclusion, you buatlah baris terakhir. F G X equals to 2X square minus 3. Okay, so F G X equals to 2X square minus 3. Okay, ya yeah, yang tu. Alright, kemudian kita buat yang kedua. Yang kedua adalah G F. G F ni apa yang berlaku dulu? Ah, Yang berlaku dulu adalah F. F objek kepada G. Alright, so sekarang you tengok bagaimana cikgu. Okay, so kita ada GFX. Cikgu kata tadi FX sekarang objek kepada G. Jadi tempat FX ini you kena gantilah dengan function FX. So function FX kita adalah 2X tambah 1. Ini adalah function FX. Since 2X plus 1 dah jadi objek kepada G... Maka cikgu kena gantikan X dengan 2X tambah 1 ya, dekat function G. Jadi X tadi telah bertukar kepada 2X tambah 1 jangan lupa dia ada square. So cikgu kena squarekan dan tolak satu tolak dengan dua, ya. Yeah? Alright. Bila expand this one, cikgu harap sangat you all cuba expand betul-betul, jangan cuai, ya. Yeah? Jangan cuai. Kalau you cuai you rugi. Nanti you tak dapat markah yang bawah-bawah, ya. Yeah? So bila you nak expand, you buka satu-satu pun tak apa. Janji you betul, ya. Yeah? Ambil masa sikit tak apa, janji betul, jangan congak, ya. Yeah? Kalau congak tu mendatangkan mudarat, jangan congak. Alright, so now you kira lah, maka yang mana like term you can combine. Uh, so ni ada constant, so 1 minus 2 you akan jadi negative 1 ya. Yeah? Okay, so GF you akan dapat GFX equals to 4X square plus 4X minus 1. Alright, so now you, you can compare. Yang ni kita cari FG. Kita ada FG equals to 2X square minus 3. Okay, sekarang kita cari GFX. Dia ni sama dengan 4x square plus 4x tolak 1. Sama ke? Ah, you berhati elok-elok. Fg dengan Gf sama ke? Ah, ya. Yeah. Terbuktilah yang important notes tadi tu betul ya. Yeah. Yang mana FG tak sama dengan GF. Yeah. Jadi jangan you, you suka hati buatlah. Kalau soalan tanya FG, you buat FG. Ya. Yeah. You jangan buat gaji yang buat GF. Yeah. Sebab FG dan GF tidak sah, sama. Ya. Yeah. Benda yang berbeza. Okay. Okay. <tuh> Sambungan lagi ya soalan tadi tak habis lagi tu ya soalan tadi ada B dan ada C ya sambung still example 8 ya and kita still menggunakan function yang sama But now kita nak cari f square f square f square ni kan cikgu kata dah ya you jangan buat kelakar dia expand pula dia you, you apa you kembangkan dia pula kan ha nampak square bukan ya f square maksud dia adalah f ya maknanya fx menjadi objek kepada f ya fx menjadi objek kepada f jadi, fx ini, dalam ni, 2x plus 1 lah. Because fx adalah 2x plus 1. Kan? Okay. Then, masukkan ke dia ke dalam function f. You ada function f, you adalah 2x plus 1 juga. Aa, jadi, tempat x, you gantikan dengan 2x plus 1. Ha, gitu. Jadi, you expand. Okay, you expand. Okay, you expand, you akan dapat 4x plus 2 plus 1 become 4x plus 3. <coughs> okay. So... <coughs> you akan dapat x x equals to 4x plus 3. Alright. Okay, ya. Yeah? Alright, next. Next, kita buat uh, g square x. Kita buat g square x. Okay, g square x maksud dia apa? g g x. g g x. Ya. Yeah? Jadi, g x objek kepada g. g x objek kepada g. So, g x adalah x square minus 1. Ya, yeah? x square minus 1. Jadi you gantikanlah ya since uh, you you punya g adalah x square ya. Jadi kita akan ambil x square minus 2 square minus 2. Uh, jadi you expand, you expand, you akan dapat elok-elok ya. So x to the power of 4 minus 4x square plus 4 minus 2 and akhir sekali ya, yang mana yang boleh gabung, you gabungkan. You akan dapat x to the power of 4 minus 4x to the power of 2 plus two ya yeah. so ini adalah you punya final answer eh okay. itu adalah you punya final answer <coughs> Okay, alright okay, sekarang tengok uh, soalan uh, C Okay, untuk soalan C tak uh, dia, dia dah jadi senang lah eh, sebenarnya because you dah cari gfx tadi ya yeah. you dah cari gfx tadi uh, sebelum ni uh, jadi you just samakan dia dengan 23 ya yeah. so, because soalan ask you to find the value of x jadi you kena buat gfx equals to 23 Okay. So, here is your GFX equals to 23 and you nampak lagi ini adalah kuadratik. So, kalau kuadratik, apa yang you kena buat? Tukarkan kepada general, tukarkan kepada general form. Okay, tukarkan kepada general form. Tapi you kena ingat, before you factorize, you kena simplify terlebih dahulu. Uh, please, yeah, please simplify. So you are the 4x 2 plus 4x minus 24 uh, equals 0. You simplify, yeah, and you akan dapat x 2 plus x minus 6 equals to 0. Okay, bila you dah simplify, then baru you factorize. Okay, baru you factorize. Okay, and you akan dapat, yeah, x minus 2, x plus 3 equals 0. Okay, so bagaimana kita nak check sama ada yang kita dah buat atas itu betul atau salah? Okay, you boleh expand. X multiply by X. You dapat tak X square? Ha, you dapat X square tu, ni dah betul separuh. Okay, tengok pula yang ni. You check yang belakang ni. Negative 2. Multiply by 3, by 3. You dapat tak negative 6? Oh, dapat negative 6. Maknanya you punya ni double. Betul. Tick lah. Okay, tu saja cara you nak check ya. Yeah. Okay, and your X sama dengan 2. Satu lagi adalah 3. Ya, yeah, satu lagi adalah negative 3. Okay. Alright. Ya. Yeah. Cikgu harap you jelas lah ya yeah, dengan soalan-soalan itu. Okay. So now kita tengok example 9. Ya. Yeah. Example 9. Kita nak deduce je yeah. ya. Okay. Let's say lah you ada. It is given that ya. Yeah. Dia kata g map x to 1 over x. x not equal to 0. Okay. Cikgu nak you cari find g square. And g to the power of 3 and g to the power of 4. Hence deduce g 19 Okay. Cikgu nak you deduce g 19. Alright. So, bagaimana cara kita nak buat soalan ni? Okay, simple ya. Senang saja. Ya, because you tahu dah ya, G square adalah GGX ya. G square adalah GGX. So, now GX adalah objek kepada G. Okay, so your GX adalah 1 over X. So, uh, your GX adalah 1 over X. So, apa yang you kena buat ya? So, you ambil 1 over X ini, you gantikan balik ke tempat X. So, that's why you akan dapat 1 over 1 over X. So 1 over 1 over x equals to x. Ya. Yeah. So g square x equals to x. Okey? g square x equals to x. Okey, yang ni. Alright. So now kita try pula yang kalau g3. Okey, bagaimana kalau g kuasa 3? Alright. Kalau g kuasa 3 ni, kita nak gunalah sebab tadi kan kita dah cari g square ya. Because kita dah cari g square. So, cikgu memilih untuk buat macam ni. g kuasa 3 x, cikgu buat g G square X. Kenapa cikgu buat macam ni? Sebab cikgu nak guna lah kan cikgu dah cari tadi ni. Ya, yeah, cikgu dah cari. So, cikgu nak guna dia. Ha, so, G G square X. Jadi, G square X ni cikgu tahu. G X. cikgu tahu dia G X. So, G X apa? Ha, G X adalah 1 over X. Sebab itu, bila kita buat G kuasa 3X, dia adalah 1 over X. Ha, senang kan? senang saja. Alright, macam mana pula kalau G kuasa 4? Ha, sama juga. Kalau G kuasa 4 ni kalau kata cikgu boleh tak saya nak buat G square, G square? Boleh kan? Ha, ataupun you kata cikgu boleh tak saya nak buat G, G3, uh, G? Boleh. Ha, tetapi cikgu memilih untuk yang ini. Ya? Yang tu boleh. You boleh buat semua. Okay. So, because kenapa cikgu pilih yang ni? Sebab cikgu nak guna yang sebelum tu. Ya, cikgu nak guna yang sebelum tu. So, G kuasa 4X. So, cikgu pilih nak buat G, G kuasa 3. So now cikgu tahu G kuasa 3 adalah 1 over X. So cikgu gantilah ni dengan 1 over X. So 1 over X ni objek kepada G. Objek kepada G. So cikgu kena gantikan tempat X dalam function G dengan 1 over X kan. Aa, jadi cikgu akan dapat 1 over 1 over X. Dan dia adalah X. Jadi cikgu ada G to the power of 4 X equals to X. Jadi kalau awak kaji, awak perhatikan elok-elok di sini, awak boleh nampak pattern dia. awak dah boleh nampak pattern. ya. jadi inilah daripada sini awak nampak pattern. Jadi bila you nampak pattern, itu akan membantu you untuk jawab soalan B. Ya, Bila kita nampak pattern, kita akan dah boleh jawab soalan B. Ya, Okey. Soalan B dia kata deduce G19. Ha, ni kalau cikgu suruh cari G100, G150, G kuasa kata 50. Pun you dah boleh cari dah. Ha, because you dah nampak pattern, ya. Ha, jadi cikgu memilih untuk buat ini. G G to the power of 18x. Eh kenapa cikgu tahu-tahu je buat x? Ha, macam mana cikgu boleh tahu. Ya, sebab cikgu study pattern, ya. Yang mana kalau buat study, kalau perhatikan, kalau G ni som, uh, uh, kita katakan odd ya, ganjil ya. G kuasa G1, G3, you know pada 1 over X. Uh, jadi ni kan ganjil. Uh, so sudah pastilah dia akan dapat 1 over X. Dan dia boleh buktikan dengan yang kita dapat tadi. Because G18 adalah genap kan? G18 genap. Jadi cikgu study yang genap. G square genap. Oh dapat X. Dapat X. That's why cikgu ganti dengan X kat sini. Uh, jadi GX. So, GX adalah 1 over X. Ya, yeah? GX adalah 1 over X. So, dapat jugalah genap ganjil, genap ganjil. Jadi, kalau cikgu tanya you, berapa G, G to the power of 100X? Oh, cikgu, itu genap. Uh, so, bila genap berapa? Uh, bila genap adalah X. Uh, macam itulah, ya. Yeah? So, you boleh tengok eh, pattern, ya. Yeah? Okay. Jadi, the function that maps to X is an identity function. Jadi, G square X equals to X is an identity function ha, untuk yang function kita sekarang ha, bila you squarekan dia, you dapat x maka dia adalah identity function, ha, ni extra input lah yang you kena tahu yang kita namakan sebagai identity function yeah. alright, example 10 Okay. example 10, dia kata given the function fx equals to 2x minus 5 and gx equals to px plus q where p and q are constant Express P in terms of Q such that G F2 equals to 7. Okay, so yang ini. Bagaimana kita nak buat ya? So yang ni kita dah nampak ya, kita ada unknown-unknown ya. Okay, so tengok. G F X equals to G F X. F X objek kepada G, maka cikgu gantikan F X ini 2 X dengan 2 X tolak 5. Ya, cikgu gantikan 2 X tolak 5. So dia merupakan objek kepada G. So G cikgu adalah PX. Jadi PX cikgu ganti dengan 2X tolak 5 tambah Q. Cikgu expand. Cikgu akan dapat GFX sama dengan 2PX tolak 5P tambah Q. Okey so ini. Okey. Kemudian dia kata G, GF2 sama dengan 7. Maka apa cikgu patut buat? Cikgu kena gantikan X dengan 2 ya? dan cikgu kena samakan dengan 7 ya? ikut arahan soalan. Jadi cikgu akan dapat 2P darab 2 tolak 5P tambah Q sama dengan 7. Okey, cikgu selesaikan. Dan because dia kata express P in terms of Q, maknanya P sebagai subjek. Kalau dia sebut P dulu, maknanya P sebagai subjek. Ya? So, P sama dengan Q tolak 7. Maknanya P kena duduk seorang-seorang. Ya? P mesti duduk di, di alik kiri. So, P sama dengan Q tolak 7. Okey, kita ada satu lagi cara. Ya? Satu lagi cara iaitu, You terus gantikanlah dua ni ke dalam function f. Ya, yeah, maknanya kita tak cari komposit to, kita tak cari komposit uh, dulu ya. Yeah. Kita ganti terus F2 ni ke dalam function F. Jadi you ganti sajalah F kita ada 2x 5. Sebab itulah di sini menjadi 2 darab 2 tolak 5. Ini adalah function F. Jadi you akan dapat negatif 1. Jadi G negatif 1. Maknanya negatif 1 uh, objek kepada G. Uh, jadi you gantikan ke dalam G. Jadi, you akan dapat P darab negatif 1, so you dapat negatif P tambah Q sama dengan 7 and you terus dapat P sama dengan Q tolak 7. Okay, so you ada dua keedah lah, sama ada you nak pilih keedah yang pertama ataupun keedah yang kedua. Okay, the choice is yours, ya. Pilihan di tangan awak. So, pilihlah mana-mana yang you selesa. Alright. Okay, so, sekarang kita tengok ya uh, contoh yang seterusnya, ya. Example 11. Dia kata, it is given that. Dia kata... <coughs> f map x to 3x minus 4, and g map x to 2 minus x. Find g7. Kemudian kedua, the value of k if k minus 2 equals to 1 over 2 g10. Yang ketiga, fgx. Okay, seterusnya hence sketch the graph of y equals to modulus fg4. Yeah, x dia domainnya negatif 2, 5. Ya, X lebih besar atau sama dengan negatif 2, lebih kecil atau sama dengan 5, state the range of Y. Okay, so ada ada empat benda yang you kena selesaikan. ya. Okay, so now kita tengok. Okay, kita buat yang pertama dulu. Okay, yang pertama simple ya. Because dia kata nak cari page bagi tujuh. so you just gantikan je lah objeknya tujuh. So you akan dapat negatif lima. Ya. So cikgu tahu yang ni tak ada masalah sangat. Ya. Tak ada masalah yang berbangkit. Alright. So yang kedua pun kalau you perhatikan ya. Bezanya sedikit sahaja. Kalau sebelum ni kat sini ni tak kita tidak bagilah dalam bentuk K tolak dua. Ya. Biasanya kita bagi nombor. But sekarang. sekarang X U adalah K tolak dua. So you gantikan saja X ni dengan K tolak dua. Ya, you gantikan x ni dengan k tolak 2 dan di sebelah kanan you ikut arahan saja dia kata setengah g 10. So 1 per 2 g 10. g 10 maknanya 10 ini objek kepada g. Ya, yeah. kepada g. Alright, so kita akan dapat 3 k tolak 2 tolak 4. Ini adalah f k tolak 2 ya. Dan ini adalah yang atas ni iaitu function g 2 tolak 10. So dia akan jadi negatif 8 bahagi 2 you akan dapat negatif 4 alright so di belah kanan you expand then you kira elok-elok ya yeah, you kira elok-elok ini linear saja ya yeah, ini linear dan you akan kira 3k equals to 6 and your k equals to 2 ya yeah. so cikgu tidak pergi satu-satu uh, sebab itu adalah linear ya yeah. linear senang saja alright yang ketiga okey yang ketiga uh, dia kata cari fgx maknanya sekarang kita suruh cari fgx gx objek kepada jadi you masukkan tempat uh, x dalam function uh, apa? f gx, ini objek kepada function f. Mana-mana yang you nampak x, you gantikan dengan gx. Ya? Jadi you ada function 3x tolak 4. Jadi x tu ganti dengan 2 tolak 4. Ha, maka cikgu dah ganti 2 tolak 4. Then you expand. You expand, you kira dia elok. Ya? 6 tolak 4 jadi 2 tiga darab tolak x jadi tolak tiga x and now you akan dapat f g x equals to two minus three x. So ini you dapat two minus three x. Okay. Okay. Soalan seterusnya dia kata hand sketch lah graph yang you dapat tadi modulus. Ah ha, dia tak suruh so sketch graph modulus for x lebih besar atau dua lebih kecil atau sama dengan lima state the range the range of y ya yeah, state the range of y Okey. Jadi, apa yang kita kena buat ya? Kalau sebelum ni cikgu telah tunjukkan kepada awak satu cara uh, melukis ataupun sketch graf modulus. Sekarang kita akan guna kaedah yang lain, ya. Okey, kaedah ka, kaedah yang lain. Okey, kaedah ini you tahu ya. Teori kata kalau kita nak cari modulus yang linear, uh, okey, uh, bentuk graf ya, bentuk graf modulus linear, uh, dia akan V-shape. You tahu dah, V-shape itu teori dia. Dengan syarat dalam ni linear. Okey. Jadi bila you tahu dah V-shape sekarang kita nak cari yang bucu V tu. Ah ha, bucu V tu kita nak cari. Okey, so bagaimana kita nak cari yang bucu V tu, ya? Ah ha, jadi bila kita nak cari bucu V, bucu V itu berlaku apabila Y sama dengan kosong. Okey. Bucu V itu berlaku apabila Y sama dengan kosong. Jadi apa yang kita kena buat? Ya, yeah. modulus 2 tolak 3X sama dengan kosong. Jadi awak dapati X sama dengan 2 per 3. Jadi titik pertama kita adalah 2 per 3 kosong. Itu poin pertama ya. Itu poin yang pertama. Okey. Kemudian kita cari pula. You tengok ya. Yang paling bawah adalah negatif 2. Ha, jadi kita nak cari berapakah nilai Y kalau X kita negatif 2. Itu yang cikgu buat. So X sama dengan negatif 2 Y kita adalah 8. X sama negatif 2 Y kita adalah 8 and kita cari one more point. Satu lagi point adalah kita tengok yang ini. Ini 5 lima. Kita nak cari y bila x sama dengan lima. So cikgu akan buat x sama dengan lima. So y sama dengan dua tolak tiga darab lima. Modulus negatif tiga belas. So cikgu dapat tiga belas. Jadi sekarang cikgu ada tiga titik. Ya, titik pertama cikgu adalah dua per tiga kosong. Titik yang kedua adalah cikgu ada negatif dua lapan. Titik yang ketiga adalah cikgu ada lima tiga belas. Okey. Jadi titik-titik tadi cikgu akan terus plot. Jadi cikgu akan plot di sini. Satu. Cikgu akan plot di sini satu. Cikgu akan plot di sini satu. And terus cikgu sambung ambil pembaris. Sebab cikgu dah tahu dia berbentuk V. Ha, so cikgu terus sambung. Ha, maka cikgu terus dapat. Okey itu sahaja. Ya. Yeah. Okey now dikata range. So range cikgu harap awak jelas. Range adalah pada paksi mana? range. Range pada paksi Y. Jadi awak tengok, mana nilai paling kecil gerah awak? Ha, uh, kat sini. So di sini Y-nya kosong. Okey tengok paling jauh kat mana? Kat sini. Berapa? 13. Okay, sebab itulah cikgu buat Y lebih besar atau sama dengan kosong. Lebih kecil atau sama dengan 3, 13. Okay, itu. Ya. Yeah. Alright. Seterusnya. <coughs> Alright. Okey, sekarang okey kita diminta menyelesaikan ya yeah, soalan. Awak diberi function f, f map x to 3 minus 4x and kita ada function g, ya, yeah, compose, sorry kita ada composite function fg maps x to 2x plus 1. Dia kata find function g. Okey, ini soalan biasa. Yang mana dia bagi kepada kita satu function f, dia bagi kepada kita Composite function, dia suruh kita cari satu function lagi. Uh, satu function lagi tu you cari, uh, dia kata ke kita. Uh, so you cari. Uh, so now kita kena carilah. Okay, so bila kita nak cari, kita kena tengok betul-betul. Yang kita nak cari tu berada di dalam atau di luar. So now you tengok. You ada F. F duduk di luar. Uh, G you nak cari. So G berada di dalam. Ni yang you nak cari. Senang sahaja. Okay, you tengok bagaimana cara kita selesaikan ya. Sebab gx itu adalah objek saja kepada f. So, apa yang you kena buat? Jadi kita buat f sama dengan f. gx objek kepada f. Ya, yeah? gx objek kepada f. Jadi, mana-mana yang ada x dalam function f ni, you ganti dia dengan gx. Sebab itulah tiba-tiba you nampak wujudnya gx. Mana datang? Sebab di sini adalah x. Ya, di sini adalah x. Sekarang jadi gx. Kenapa? Sebab gx dah jadi objek kepada f. Ha, jadilah dia 3 tolak 4 gx. Okey, since kita nak gx, ya, kita nak gx. Jadi awak rearrange balik, ya. Ha, jadi dia kata 3 minus 4 gx equals to 2x plus 1. Okey, so you kena equate kan dengan function yang dia bagi you kan dengan function yang dia bagi. So, dia kata ini sama dengan 2x plus 1. Okay, jadi you pun susun balik semula, you carilah gx. Ya? Jadi, jadikan gx sebagai subjek. So, 3 ni you tak nak. Ya? 3 ni you kena buang. So, tolak 3 di kiri, tolak 3 di kanan. Ya? So, you buang. Okay, kemudian uh, kita tak nak 4. Uh, so, you kena divided by 4 belah kiri, you kena divided by 4 belah kanan. So, maka jadilah dia GX sama dengan 1 over 2 bracket 1 minus X. So, inilah dia you punya GX. Ya, yeah. Jadi, cikgu harap you boleh faham sekiranya yang kita nak cari itu berada di bahagian dah dalam. Ya, yeah. Sekiranya yang kita nak cari itu ber berada di bahagian dalam. Alright. So now kita pergi kepada the last part, yeah, the last part dalam inverse function, yeah, ini adalah bahagian terakhir dalam inverse uh, dalam topik function, yeah, bahagian terakhir. Okay, apa definisi kita? Dikata, if f map x onto y, it inverse function is denoted by f inverse, inverse function that maps Y back to X. Ha, cerita dia macam ni. Yang dia nak cakapnya adalah, dia kata kalaulah function F ni adalah map X to Y. Jadi kalau inverse apa cerita? Kalau inverse pula adalah F inverse Y equals to X. Ya, jadi kita balikkan semula lah. Ya, kalau F inverse Y of X. Y. Okay. Inilah secara ayatnya ya secara function notationnya yang kita boleh faham lah. Dia kata if f x equals to y, then f inverse y equals to x. Ya, yeah, itu. <coughs> okay. Okay, so itu adalah uh, definition inverse function secara diagram dan juga secara function notation ya. Yeah? Okay. <coughs> Alright, ya yeah. Okay, sekarang <coughs> dia kata the horizontal line test is used to determine whether a function is one to one relation or many to one relation. Ah, dia kata apa? Dia kata kita ada satu alat. Apa dia alat itu? Alatnya adalah horizontal line test ya. Untuk kita determine sama ada sesuatu function itu adalah one to one relation atau many to one relation ya kita nak mengkaji sama ada function yang diberi itu one to one relation ataupun many to one relation ya okey <coughs> so now inilah yang kita katakan sebagai horizontal line test yang color biru ya yang color biru ya yang color biru alright so yang kalau biru ni, horizontal maknanya awak kena gerakkan dia daripada atas ke bawah lah. Kena gerakkan di sepanjang ini. Ya. So ni gerak awak. Ha, jadi gerakkan dia. Jadi dia kata if there is one point of intersection then the function is one to one relation and the inverse function exists. Okay, so ini yang awak kena beri perhatian. Dia kata, if there is one point of intersection, then the function is one to one relation and the inverse function exists. So, kalau awak perhatikan, ini bersilang pada satu titik. Maka dia adalah one to one relation, maka function ini inverse-nya adalah wujud ya yeah. okey kalau yang ini kalau yang ini dia kata f does not have an inverse function kenapa ya yeah. dia kata if there are more than one point of intersection then the function is a many to one ya yeah. dia kata then the function is a many to one relay relation and the inverse function does not exist Okey, kenapa? Sebab kalau kita inverse, you akan dapat one to many. One to many bukan function. Yani kalau you inverse, you akan still dapat one to one. One to one adalah function. Ya, itu. Okey, ha. jadi kalau you tengok ya, senang cara horizontal line test ni, you nampak dia bersilang pada dua titik. Ya, you gerak atas bawah dia. Bersilang pada dua titik, maka dia adalah many to one relation. Dan inverse tidak wujud. Okey, so cikgu agak you jelas ya. Uh, dalam keadaan mana yang inverse wujud. Dalam keadaan mana yang inverse tidak wujud. Alright. Okay, so now. Okay. Okay. Jadi, kalau kita ada diagram, dia kata diagram on the right shows the graph of Y equals to Fx passing through the point P10 and Q36 on the same diagram, sketch the graph of Y equals to F inverse X by showing the point corresponding to point P and point Q. Okay. Kemudian, the graph of Y F inverse is the reflection. The reflection of the graph of Y equals to F X in the line Y equals to X. Okay. Jadi, dia kata macam ni saja. Ya. Yeah. Sekiranya kita ada satu graf, Ya. Yeah. You nampak graf PQ. Ya, yeah. graf PQ ini diwakili oleh function y equals to fx. Ya, kemudian kita diminta sketch. Dia kata tolong sketch satu lagi graf. Tetapi graf tu adalah inverse function kepada ini. Jadi dia suruh kita sketch graf y equals to f inverse. Okay, so how? Bagaimana caranya? Ya, ha, jadi you jangan bimbang. Apa yang you kena buat adalah you kena bina satu garis y sama dengan x. Ya, yeah, dekat atas paksi tadi you bina satu garis Y sama dengan X. So, you ni you nampak cikgu tengah gerak-gerakkan ini. Then, you just buat reflection. You pantulkan graf yang yang you dah bina tadi, Y sama dengan Fx tadi. Jadi, you pantulkan yang atas ni, you lipat di sini, you akan dapat garis, hijau ni. Yang ini, you akan pantulkan ke sini. Jadi, garis hijau ini adalah garis yang fungsinya adalah inverse kepada garis yang pink tadi. Ya, yeah, so itu saja cara dia. Ya, yeah, itu saja cara dia. Ya, yeah. uh, jadi cara dia sangat mudah. Ya, yeah. you just do the reflection uh, in the line y equals to x. Dan you perhatikan koordinat dia. Kalau q tadi 36, q tadi 36, q prime dia dah jadi 63. Dia dia tukar, dia tukar ya. Ah uh, jadi 36 dah jadi 63. Kali nampak p. P kita 10. 10 p prime akan jadi zero one ya. Yeah. Uh, jadi benda ni cikgu harap you sila ambil perhatian ya. Yeah. Uh, dia boleh tanyalah kalau soalan yang, you, yang kata state state dan sebagainya tu uh, itu adalah pengetahuan yang siapa-siapa you kena tahu ya. Yeah. Okey so itu yang you kena tahu juga. Alright. Okey. Uh, so sekarang bagaimana cara kita nak cari inverse? Ya, yeah. bagaimana cara kita nak cari inverse kalau kita diberi sesuatu function? Alright. So now dia bagi kita f map x to 5x minus 7, ya. Yeah. And find f inverse. X. Okey. Jadi, so kita ada a few step ya. Yeah. So yang pertama, dia kata change function Y equals to F X to the form X equals to F Y. Okey, kemudian step kedua apa? Write X as F inverse Y. Kemudian, replace variable Y with variable X. Okey, so now kita try to solve this question ya. Yeah. Soalan simple saja cikgu bagi. Uh, yang linear sahaja ya. Yeah yang linear sahaja buat kita gembira-gembira malam ni. Okey, so tengok A. A fx uh, equals to 5x minus 7. Tu soalan. Ya. Yeah? Alright, so now kita nak ya kita kata let y equals to 5x minus 7 maknanya kita jadikan y sama dengan 5x minus 7 and then you tukarkan jadikan x pula sebagai subjek ya so kita akan ambil yang step yang ini iaitu x jadikan sebagai subjek in terms of y so x sama dengan 1 over 1 over 5 in bracket y plus 7 okey so cikgu ulang balik mula-mula y sebagai subjek kemudian you rearrange balik your equation Um, make X be the subject. Alright. Kemudian, you tulislah yang ini Y, kan? So, bila Y, F inverse Y lah. F inverse Y equals to 1 over Y plus 7. Tetapi, you kena ingat soalan cikgu tadi, F X Ah ha, Soalan cikgu F X. So, last kali you kena tukar. Mana-mana yang you nampak X tadi, yang you nampak Y, tukar dengan X. So, last kali you akan dapat F inverse X sama dengan 1 over 5 X plus 7, ya. Yeah? Substitute Y with X. Okay, so tu saja step dia, ya. Yeah? Uh, jadi, uh, ni pun cikgu harap sangat, ya. Yeah? Uh, you kena pandai cari inverse. Kalau tidak, hmm, uh, masalah lah, ya. Yeah? Kalau kita tak pandai cari inverse. Alright, so inilah dia yeah, hati yang paling penting dalam inverse, ya. Yeah? You kena faham ini. Iaitu if Fx equals to Y, then F inverse Y equals to X. Yeah? You kena bayang balik, ya. Uh, diagram yang kita jumpa awal-awal tadi dalam topik uh, dalam sub topik inverse tadi ya. Okey. Example 14. Alright, so now you tengok. The diagram shows the composite function GF that maps x to z. Ah, tu dia. So GF ni dia kata map x to z. GF ni. Ah, jadi you kena baca map elok-elok. GF ni apa berlaku dulu? Ah, G ke F berlaku dulu, ya? Alright. So, tanya apa? Soalan tanya the function that maps x to y. Ah, function apakah ini? Ah, function apakah ini? Ah, so itu adalah f lah sebab f berlaku dulu sebab itu f di belakang, maka ini adalah f. So, ini adalah g. So, dia tanya g inverse z. Mana? Ah, g inverse. So, ini adalah function g ke depan. So, ke belakang adalah g inverse. Maka jawapan kita adalah Y. Ya, yeah, ha, uh, itu. Ha, uh, ni pun soalan state-state ni, so you kena tahulah ya, yang simple-simple macam ni. Alright, so now kita move to the next question. Alright, tengok example 15. Okay, let's say you have uh, fx equals to 2x plus 1, Find F F inverse X. Ha, tu je cikgu nak minta you cari. Ya, yeah? you cari F F inverse X. Alright. Uh, jadi, cikgu nak you you kita buat komposit tetapi buatkan inverse ya. Uh, jadi uh, F tadi you kena cari inverse dulu. Ya. So let Y equals to 2X plus 1. Okay. And now tadi Y sebagai subjek sekarang kita nak rearrange balik kita nak jadi X sebagai subjek. Alright so now kita susun balik semula kita nak X saja tak mau 2X so dia akan jadi X equals to Y minus 1 over 2. Ya. Yeah. And gantikan balik tempat Y ni dengan X. So now you have F inverse X equals to X minus 1 over 2. Okay, so here is your F inverse. Yeah, here is your F inverse. Alright, so now kita nak cari F, F inverse. So what must you do? Okay, so now F, F inverse X objek kepada F. Okay, dia adalah objek kepada F. Alright, so now cikgu kena substitute lah F inverse into F. So, bila cikgu gantikan tempat X dengan F inverse, ya, yeah, iaitu X minus 1 over 2 ni, Okey, cikgu masukkan ke dalam function f kira punya kira cikgu dapati nilai dia adalah x Ah, ha, nilai dia adalah x jadi kita ingat balik f f inverse x equals to x ya yeah? f f inverse x equals to x jadi apa ini dah balik pada yang asal ya yeah? jadi you all kena ingat ya yeah? f f inverse x sama dengan x adalah identity function ini adalah identity function. Okey, you boleh cuba. You try cuba, you buat f inverse f. Okey, you boleh buat f inverse f. Okey, you boleh cuba apa cikgu kata? You boleh cuba f inverse f. Okey, you cuba. Okey. Bila you cuba ini, you juga akan dapat dia sama dengan x. Ya, yeah, you akan dapat dia juga adalah identity function. So cikgu ulang f, f inverse f adalah sama dengan f f inverse sama dengan x ya. Kedua-duanya adalah identity function ya. Jadi ini adalah betul untuk kesemua function. Ya, you boleh test ya. You kata eh cikgu betul ke? And then you can test. You cari inverse lepas tu you ambil inverse masuk dalam function f you dapat ke tidak function itu x ya. Alright ya. Yeah. So itu dia. Okey. Okey, seterusnya example 16, ya. Yeah. Given gx equals to Okey, given gx equals to x plus 1 and fg maps x to x square plus 3. Find the function f. Okey, jadi sekarang, ya, yeah, sekarang, you pun recall balik, eh, tadi cikgu macam pernah jumpa dah soalan macam ni. Ya, yeah, betul, pernah jumpa, ya. Yeah. Tadi kita diminta mencari function yang berada di dalam. Okay. Sekarang awak diminta mencari function yang berada di luar. Okay. So ingat, langkah dia berbeza. Okay. Langkah dia berbeza, keedah dia berbeza. Ya. Yeah. Okay, sekarang kita nak mencari F yang berada di luar. Okey, apa yang patut kita buat? Okey, okay, apa yang patut kita buat? Okay. Okay. buat? Alright. So, dia kata FG sama dengan X 2 tambah 3. Ha, ini soalan. Okey, Okey, apa yang awak patut buat adalah awak ambil function gx ini. Okey, awak ambil function gx. So, ambil function gx. Okey, you buat y let y equals to x plus 1. Ambil function gx, you buat let y equals to x plus 1. Okey, kemudian you carikan inverse bagi g. Okey, Tadi Y sebagai subjek, sekarang you rearrange balik, you jadikan X pula sebagai subjek. So you akan dapat X equals to Y minus 1. Alright, so G inverse X equals to X minus 1. Okay, ni jangan lupa ya, sebab cikgu biasa jumpa, you terlupa nak tukar ni. Masih di sini akan dapat Y lagi, so salah ya. So ingat, ya, bila kita buat G inverse X, di sini pun X. ya. So G inverse X equals to X minus 1. Alright. Okay, so sekarang cikgu nak pakai konsep yang cikgu dah tunjuk dalam example 15. Ya. Yang mana bila kita nak cari F yang berada di luar, ya, kita boleh menggunakan teknik ataupun kaedah ataupun menggunakan G inverse tadi. Ya. Yang mana kita bila kita buat G G inverse ni, kita akan dapat X maknanya kita dapat Fx. So dapatlah yang kita nak cari. Ya. Jadi senang cerita apa yang you kena buat adalah you just ambil G inverse tadi you masukkan ke dalam composite function yang you ada directly you terus akan dapat fx kenapa sebab kita menggunakan konsep ini ya kita menggunakan konsep ini so cikgu ulang lagi sekali kalau you diminta mencari function f yang berada di luar what must you do is you just find the inverse function for g ya you cari inverse function bagi g Then you ambil dia, you substitute terus kepada composite function yang diberi. Ya, yeah? you masukkan terus ke dalam composite function yang diberi dan terus you akan dapat jawapan. Ya, yeah? dan di sini you kena expand baik-baik. You expand baik-baik. Then here is your fx. Ya, yeah? okay, senang. Okay, itu saja. Right. Okay, so now kita tengok example tujuh belas. <coughs> okay, example tujuh belas. Okay, the diagram shows the function F maps set A to set B. So, you ada function F set A to set B. Kemudian kita ada function G set B kepada set C. Soalan tanya apa? Soalan tanya in terms of X, the function which maps set B to set A. Apa dia? Dia kata B kepada A ni. Ha, so, you perhatikan anak panah. A kepada B adalah F. B kepada C adalah G. Tetapi sekarang soalan tanya B kepada A. B kepada A. Ha, itu adalah soalan yang pertama. Soalan kedua ditanya GX. Ha, soalan kedua ditanya GX. Ya. So kalau you nampak tak ada GX kat situ. Ha, yang ini ni bukan GX ni. Ya. You jangan salah tafsir. You kena tahu apa dia 12X tambah 5 tu. Alright, so now how to solve this question? Alright, so now. Jadi you nampak ya. Kalau A kepada B adalah F, maka B kepada A tentulah F inverse. Kan? Maka B kepada A tentulah F inverse. Jadi you just cari F inverse. Alright. So, Fx equals to 3x plus 2. Ya. Yeah? So, let Y equals to 3x plus 2 and you rearrange balik jadikan X sebagai subjek. So, you will get X equals to Y minus 2 over 3. And here is your F inverse, ya. Yeah. Tapi jangan lupa, gantikan balik Y tadi dengan X. So, your final answer should be F inverse X equals to X minus 2 over 3. X minus 2 over 3. Okay, that one for uh, question A1. Alright. Okay, untuk question A2, you kena pandai tafsir. Sebenarnya apa ni? 12x tambah 5 ni? Apa benda ni? Haa, baik-baik. So, ini sebenarnya adalah composite function gfx. Ya? gfx equals to 12x plus 5. Ini yang berlaku. F berlaku dulu. Jadi, F duduk belakang. Followed by g. So, gfx equals to 12x tambah 5. Ini. Alright. Jadi, you nak cari function g. G duduk di luar. Ha, kita guna yang cikgu ajar dah tadi. Jadi since you dah cari dah F inverse dekat soalan A tadi, uh, jadi senang cerita, you ambil F inverse tadi, you terus ganti ke dalam composite function kita. Jadi gantikan tempat X tadi dengan X tolak 2, maka di sini telah jadi X tolak 2 per 3, ok tambah dengan 5 ya, 12 darab dengan X tolak 2 per 3 tambah dengan 5. Alright, so ni you can simplify 3 dengan ni jadi 4. Then you expand and finally you akan dapat GX equals to 4X minus 3. Alright, so cikgu pakai sekali lagi keadaan yang ini. Ya, yeah? GFF inverse ni. Alright, ya. Yeah? Okay, cikgu harap you masih lagi bertenaga ya. Yeah? Uh, yeah? Masih lagi bertenaga. Uh, masih lagi bersedia nak menerima lagi. Ada beberapa example lagi ya. Yeah? Okay, stay tune ya, yeah? stay sabar. Alright. So now kita tengok yang yang B. Dia kata the value of x fgx equals to 8x plus 1. Ah, dia kata cari fgx. Dan samakan dengan 8x tambah 1 lepas tu cari x. Oh, alright. So apa yang you kena buat? Ah, maka you kena carilah composite function. Ah, you kena carilah composite function. Alright. Jadi you ada fx sama dengan 3x tambah 2. Then you ada gx sama dengan 4x tolak 3. Alright. Jadi, you diminta mencari FGX. Jadi, GX adalah objek kepada F. Nah, uh, Jadi, tempat X ni you kena ganti dengan 4X tolak 3. Uh, since hmm. dia adalah objek kepada F, maka X ni you kena ganti dengan 4X tolak 3. Then you expand. Then you expand. You expand uh, and you kira elok jangan cuai, you akan hmm. dapat 12X tolak 7 you akan dapat 12x tolak 7, you samakan dia dengan yang diberi tadilah 8x tambah 1 dan ini linear saja dan soft macam biasa, you akan dapat x sama dengan 2. Alright, so senang ya. Yeah. Alright, senang saja soalan ni. Okay. Sekarang kita pergi kepada example 18. Alright, example 18 ya. Yeah? Dia kata, given the function fx equals to ax minus b over x plus 4. x not equal to negative 4 and its inverse function, f inverse x equals to negative for x 3 over x minus 2 and x not equal to 2. Soalan kata, find the values of A and of B. Okay, to A. B, hence, if fs equals to 3x, find the value of x. Ah, so, ada dua lah. Ada dua benda yang you kena cari. Alright. Alright. Untuk untuk this question, ya. Yeah. Okay, kalau you perhatikan. Okay. ah. Uh, Okey, jadi you ada fx. Kemudian dia dibagi juga f inverse. Dan you nampak ya kita nak cari constant. Uh, jadi, uh, cikgu memilih untuk cikgu buat f inverse. Cikgu inversekan f inverse kepada fx dan baru cikgu compare. Okey, kenapa cikgu pilih macam gitu? Sebab cikgu nak avoid daripada ada banyak ni. Kalau uh, ada a lagi, ada x lagi, ada b lagi, uh, banyak ya. Uh, jadi, cikgu telah memilih untuk memulakan dengan f inverse. Cikgu mulakan dengan f inverse, cikgu tukarkan dia, inversekan dia, balik kepada fx. Okey, dan baru cikgu compare lah, ya. Yeah. Okey. Alasan apa? Cikgu nak elakkan daripada cikgu buat benda yang banyak-banyak ada huruf ini, ya. Yeah. Nak mengelakkan mistake. That's why cikgu mula dengan f inverse x. Okey. So cikgu pilih F inverse X sama dengan tolak 4X tolak 3 per dengan X tolak 2. Jadi, jadi, macam biasalah kalau kita nak inverse kan cikgu akan buat let Y sama dengan tolak 4X tolak 3 per X tolak 2. Okey so ni fraction. Sebelah kiri cikgu akan buat Y over 1 ya. Eh. Y over 1 cikgu buat cross multiply. Ha, uh, so cikgu akan kira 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 kira. Alright so cikgu expand. Okey bila cikgu expand di sini cikgu nak jadikan X sebagai subjek. Bila cikgu nak jadikan X sebagai subjek, mana-mana X yang berada di alik kiri, cikgu nak wujudkan dia di kanan. Ya, cikgu nak wujudkan dia di kanan dan benda-benda tak berkaitan di kiri, cikgu tak mau dia berada di kiri, cikgu nak dia dia wujud di ke kanan ya. Alright. So itu. Okey. Jadi sekarang xy tolak 2y sama tolak 4x tolak 3. Okey. 2y ni cikgu tak nak dia. So dia ada tolak 2Y, so cikgu kena tambahkan 2Y di kiri, cikgu tambahkan 2Y di kanan, so 2Y dah wujud belah kanan. Okay, ya. Yeah. Alright, so apa yang cikgu nak? Cikgu nak X. So tolak 4X di sini, kena tambah di kanan, kena tambahkan di kiri. Maka di kiri ada XY tambah 4X sama dengan 2Y tolak 3. Okay, dan you nampak X berada di first term, X berada di second term. Then you have to factorize. So bila you nampak ada di sini x pun ada di sini x pun ada you you fikirkanlah you kena factorize lah ya yeah? so you faktorkan dia so you keluarkan x di sini you akan dapat y di sini akan dapat tambah 4 alright Okay. jadi kita nak X ya kita tak nak benda lain ya duk berkembar dengan dia jadi kita kena singkirkan dia jadi nak singkirkan dia cikgu kena bahagikan Y tambah 4 di kiri cikgu kena bahagikan dengan Y tambah 4 di kanan so di belah kiri nombor Y plus 4 yang akan tinggal adalah X jadi di sebelah kanan akan ada 2Y tolak 3 per dengan Y tambah 4 so uh, inilah kita punya uh, fx tadi ya. So fx kita adalah 2x tolak 3 per dengan x tambah 4. So inilah yang cikgu nak compare dengan yang diberi. ya, Dengan yang diberi. Yang diberi ini. Ini yang cikgu cari. Okey cikgu ulang. Ini cikgu cari. Ini yang diberi. Cikgu nak compare. Okey, cikgu compare. So, bila cikgu compare, cikgu kena compare dia di position yang sama. Okey, so ni X. Apa yang berkembar dengan X? Berkembar dengan X adalah A. So, nilai A adalah 2. So, cikgu dapat 2. Okey, tolak. Sama-sama tolak. Di sini B. Oh, di sini 3. That's why kita dapat B sama dengan T, 3. So, apa yang kita buat sebenarnya? Kita just compare ya, comparing. Ya, so kita comparekan. Tapi nak compare kena benda yang sama. Sekarang cikgu comparekan Fx dengan Fx. So you ada choice ya. Yeah? Sama ada nak fx dengan fx ataupun you compare kan f inverse dengan f inverse ya. Yeah? Terserah. Okey, tapi pilihlah yang mana menyenangkan kita. Okey, kemudian soalan B. Okey, soalan B dia kata hence if fx equals to 3x find the value of x. Alah senang je kan. Jadi kita tahu dah kan fx kita adalah since kita dah tahu dah uh, a kita tahu b kita tahu. Okey. Jadi Fx kita adalah 2x tolak 3 per dengan x tambah 4 ya sama dengan 3x. Okey sama dengan 3x. Jadi uh, kiralah macam biasa ni uh, 3x over 1 so you cross multiply. So 2x minus 3 equals to 3x in bracket x plus 4 then you expand. Uh, you expand tolong betul-betul cikgu pesan banyak kali. Bila you expand jangan gelojoh jangan kelangkabut ya. Uh, lambat asal biar selamat tapi jangan lambat sangat nanti tak cukup masa okey so you explain betul-betul okey kemudian you nampak oh cikgu ni square ni square maknanya dia quadratic ah uh, tak ada lain kalau quadratic you kena tukar kepada general form ah uh, kena ingat sentiasa quadratic general form quadratic general form So tukar kepada general form okey dan uh, dah general form ah uh, check boleh factor boleh simplify ke tidak uh, tolong kalau boleh simplify tolong simplify dahulu kalau dah tak boleh ah uh, dah factorize lah. Ya, kalau dah tak boleh simplify, baru you factorize. Kalau selagi boleh simplify, you simplify terlebih dahulu. Alright, so now dah tak boleh dah. Ya, dah paling ringkas dah ni. Okay, so now you can factorize. Alright, so bila you factorize, you, you akan dapat lah ya, 3x tambah 1 and satu lagi you akan dapat x tambah 3 dan sama dengan ko, kosong. Equal 0, jangan lupa. Alright, and inilah dia jawapan you iaitu x equals to negative 1 over 3 Okay, satu lagi adalah x equals to negative 3. Okay, ya. Yeah. So, cikgu harap uh, you all boleh uh, jawab dengan baiklah ya yeah, untuk example 18. Ya, yeah. So, example 18 ni dia dah kira uh, level atas, atas sikit lah ya. Yeah. Alright. Okay, seterusnya so, kita pergi kepada example 19. Okay, example 19, you tengok ya. Yeah. So they said the diagram represent the mapping of y onto x, y onto x by g y equals to 5 over 1 minus b y, and y not equal to 1 over b, and the mapping of y onto z by the function f y equals to a y plus b. Ha, gitu. yang pertama dia minta you cari find the value of A and of B. Ya, yeah, find the value of A of B. Okey, apa yang cikgu nak you perhatikan kat sini adalah you kena perhatikan ya, yeah. you kena tahu baca negatif lima ini apa, satu ni apa, lima ni apa dan satu lagi you kena perhati anak panah dia. Anak panah ni tala ke mana? Ya, yeah. so anak panah ni kalau G ni daripada Y kepada X. Faham-faham lah maknanya satu ni objek. Nak lima ni image. Kan? Okey, tengok function f. Apa dia? Function f ni tuju kepada y kepada z. Okey, so ini satu. Maknanya ini objek. Tuju kepada lima. Lima ini i, image. Itu, ya. Jadi, cikgu harap sangat, ya. Benda-benda macam tu, awak kena tahulah, ya. Awak kena tahu, ya. Okey. Alright. So, now kita nak solve. Okey, so kita ada uh, A, GY sama dengan 5 per 1 tolak BY. Ya? Jadi cikgu dah ajar dah kat awak tadi kan. G1 equals to negative 5. Ni nampak ni. G. G1 sama dengan negative 5. So cikgu buat macam ni lah. Uh, G1 sama dengan negative 5. Maknanya objek kita, uh, sorry. Objek kita 1 dan image kita negative 5. Jadi cikgu akan buat negative 5 sama dengan 5 per 1 tolak B. Okey, tempat Y tadi cikgu dah ganti dia dengan 1. Kenapa? Sebab objek kita sah. Satu ya. Alright. So ini sudah jadi uh, boleh kira macam biasalah and kita akan dapat B sama dengan 2. Okay. So kita dapat B sama dengan 2. Alright. Selesai B. Uh, dah dapat B. Uh, Soalan tanya uh, A tapi dapat B dulu uh, sebab kita GY. Jadi kalau awak kata cikgu kalau saya mulakan dengan FY dulu boleh. Mula lah mana-mana pun tak ada masalah. Jangan-jangan awak jawab. Ah uh, jawabnya dia nak. A ada B ada. Okey. Okay. Okay, FY sama dengan uh, AY tambah dengan B. Uh, tapi yang ni, you tak boleh tak boleh nak mula dengan FY dulu sebab dalam ni pun ada A dan B you start nanti ya. Uh, so you memang tak ada choice. Yeah, this time you have to start from GY. Kenapa? Sebab dalam FY ada A dan ada B. Yeah, because dalam FY ada A dan ada B. So you tak boleh start lah dengan FY. Okay. So FY F1 equals to 5. Mana datang? Ha ni cikgu tengok dah tadi kan. So satu ni objek kepada function F. So satu objek image 5. So cikgu boleh buat macam ni. F1 equals to 5. F1 equals to 5. Jadi 5 is a uh, image. Uh, jadi image sama dengan A. A ni ni dia. Uh, y ni dah jadi satu. So A times 1 plus B. Alright. Jadi B ni mana datang B. Ama uh, mana datang B you dah cari tadi kan? So ambil dia ganti sini. Ah uh, jadi B sama dengan 2. Ah uh, jadi you kira-kira kira you dapatlah A sama dengan 3. Alright. So beres. Maknanya you telah dapat ah uh, nilai A dan nilai B. Okey. Example 19 ni dia ada dua bahagian. Ya, dia ada bahagian kedua lagi, ya. Bahagian kedua. Bahagian A mencari AB saja. Ah uh, bahagian kedua apa dia? Bahagian kedua. Okey, bahagian kedua, ha, dia mencabar sikit kita. Dia kata, tolong tunjukkan, dia kata, show the function which map Z onto X is 15 over 7 minus 2Z. Where Z not equal to 7 over 2. So, you kena study molek-molek. Mana dia Z? Ni Z. Z onto X. So, tengoklah. Oh, ni Z. Oh, pergi ke sini. Ha, ni, ni. Z ni ke sini. Okay, so bagaimana ni rupa dia? Ha, ya. ah ha, ni dia. So kalau Z ni pergi kepada Y dulu. So maka ke depan ni F maknanya kena cari F inverse lah. Ah ha, yang berlaku adalah F inverse dulu. Lepas tu followed by G. So yang berlaku adalah F inverse followed by G. Jadi apa yang kita kena cari sebenarnya? Okey. Jadi yang kita kena cari sebenarnya adalah G F in inverse. Ya. Yeah? Yang berlaku adalah G F inverse sebab F inverse berlaku dulu followed by G. Okay. Jadi kita telah tahu F. Function F kita dah tahu. Okay. Sekarang kenapa cikgu gantikan dengan Z? Ya, sebab you nampak ni kan dia kata show that 15 over 7 minus 2 Z dan sini pun dia Z. Ha, jadi kena Z lah. Ha, sebab itu dalam ni cikgu telah wujudkan Z. No more line, line, line abjad cikgu tak pakai ya. Okay so GZ sama dengan 5 per 1 tolak 2 Z. FZ sama dengan 3 Z tambah 2. Alright. Jadi apa yang cikgu kena buat sekarang? Cikgu kena cari F inverse. Sebab F inverse yang berlaku dulu. So, W sama dengan 3Z tambah 2. Ya, yeah. so let W, cikgu wujudkan W Eh kenapa cikgu buat W, biasa cikgu buat Y Cikgu tak buat Y lah, cikgu takut you confuse Dalam ni kan ada Y ya, yeah. So sebenarnya dia boleh boleh je pakai huruf apa-apa pun Ok so let W equals to 3Z plus 2 Okay, so sekarang W sebagai subjek And now cikgu kena rearrange balik ya, yeah. Cikgu kena rearrange balik Cikgu nak jadikan Z sebagai subjek So Cikgu ada 3Z sama dengan W tolak 2. So, cikgu tak mau 3, maka cikgu kena bahagikan 3, bahagi 3. So, cikgu dapat Z sama dengan W minus 2 over 3. Alright. And then, cikgu kena tulis macam ni lah. Eh, tak boleh. Ada, ada, ada W, nanti tak ada markah. So F inverse Z sama dengan Z tolak 2 per 3. Jadi di sini baru you dapat markah tau. You jangan tak buat benda ni. ya. Jangan kata cikgu boleh tak saya berhenti setakat ni. Ah Tak boleh. Ah You kena buat ni. Ah Nak markah buat sampai bawah ni. So F inverse Z sama dengan Z tolak 2 per 3. Alright tak habis lagi. Soalan kata uh, daripada Z kepada X. So ada dua yang berlaku. Jadi F inverse G. Sekarang F inverse objek kepada G. Jadi you kena gantikan F inverse ini masuk ke dalam G. Jadi mana-mana tempat yang ada Z ya dalam G ni you nampak function G adalah 5 over 1 minus 2 Z. So Z ini you kena gantikan dengan Z minus 2 over 3. Dan ini adalah F inverse. Ini adalah F inverse. Okay, so you kira elok-elok, yeah, you kira elok-elok semua and you akan dapatlah GF inverse Z sama dengan 5 per 7 minus 2 Z over 3 and then you simplify, you ni bahagi, you tukar jadi darab and then you akan dapat GF inverse, ya, yeah, you akan dapat GF inverse Z sama dengan 15 per dengan 7 tolak dengan 2 Z. Okay. Okay, ya. Yeah. So, itu dia. Jadi cikgu harap ah uh, you jelaslah ya dengan soalan ini dengan cara penyelesaian telah cikgu explain kepada awak ya. Uh, jadi uh, itu sajalah contoh yang kita akan discuss pada malam ini dan secara keseluruhannya Uh, selama uh, lebih kurang 2 jam 10 minit you are bersama cikgu pada malam ini apa yang cikgu boleh simpulkan ya secara uh, kesimpulannya adalah apa yang telah kita belajar yang pertama kita belajar apa itu relation ya ini apa itu relation okey kemudian yang kedua kita masuk kepada function okey function okey kemudian yang ketiga uh, kita belajar pula uh, graf-graf dalam tu ada absolute function ya yeah. okey kemudian seterusnya Uh, kita belajar pula composite function ya kita belajar composite function and kita belajar inverse function ya dan akhir sekali okay kita belajar uh, perkaitan ya di antara inverse dan juga composite bagaimana kita menggunakan inverse di dalam menyelesaikan masalah composite function Okay. alright Okay, seterusnya cikgu sharekan uh, uh, QR code Ya, jadi kalau pelajar-pelajar nak skankkan untuk dapatkan bahan, bolehlah you scankan ya. Uh, QR, QR code di bawah untuk bahan webinar dalam bentuk PDF. Okey, so cikgu bagi masa, uh, you scan dahulu. okay QR uh, QR code ini untuk dapatkan bahan webinar yang telah cikgu bentangkan ini uh, dalam bentuk PDF, ya. Yeah. Okey. Uh, cikgu bagi masa sikit. Alright, ya. Yeah. So cikgu harap semua orang dah scan. Okey. Jadi uh, itulah sahaja daripada cikgu ya. So terima kasih banyak-banyak kerana sudi uh, uh, bersabar ya uh, selama 2 jam lebih ya. So itu sahaja daripada cikgu. Cikgu selamat maju jaya daripada cikgu. Uh, dan uh, semoga mana tahu ada kesempatan kita jumpa lagi panjang umur kita jumpa lagi. Uh, dan uh, itulah sahaja daripada cikgu ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih banyak-banyak uh, kepada Cikgu Sahlawati okay. uh, dan terima kasih juga kepada semua pelajar dan juga guru-guru yang turut bersama dengan kami untuk uh, webinar pada malam ini. Jadi uh, alhamdulillah eh kebanyakan uh, mesej-mesej yang kita terima daripada pelajar, pelajar sangat gembira sebab dapat a uh, mengulang kaji tajuk ni, okey. Tajuk pertama mungkin ramai yang dah lupa tentang tajuk ni, uh, so ramai yang bagi komen bahawa masing-masing dapat apa refresh tentang tajuk ni. Jadi alhamdulillah dan sangat-sangat menggembirakan cikgu. Jadi moga-moga uh, semua pelajar kekal bersemangat untuk webinar kita yang uh, seterusnya. Okey, Cikgu Erwan dah ready ke untuk uh, sharekan apa? Tajuk-tajuk yang seterusnya. Uh, Cik, Cikgu J boleh uh, kongsikan, masukkan dalam queue kita. Okey, jadi pelajar-pelajar, okey mungkin uh, ada yang tak mengetahui lagi okey tentang keseluruhan perjalanan bagi siri skor A plus matematik tambahan bagi SPM 2021 kita. Ha, jadi seperti uh, paparan kita akan ada 18 slot eh maksudnya kita akan uh, merangkumi okey uh, semua tajuk daripada tingkatan 4 hingga tingkatan 5 bermula daripada tajuk malam ini iaitu tajuk function Sebenarnya siri webinar kita dah bermula hari itu tapi yang hari itu kita khaskan untuk pelajar-pelajar form 4 for IGCSE. Jadi untuk siri SPM ni kita Uh, malam ini merupakan malam yang pertama untuk tajuk yang pertama uh, bagi siri skor A plus matematik tambahan. Jadi cikgu harap sangat supaya pelajar-pelajar tidak uh, ketinggalan satu pun lah okey untuk uh, 18 tajuk ni daripada tingkatan 4 hingga tingkatan 5 okey khususnya yang nak ambil SPM tahun ni so silalah uh, grab peluang ni ambil peluang ni untuk kamu kaji sebab insya Allah cikgu-cikgu yang uh, bakal apa berkongsi dengan kamu mereka akan sentuh semua perkara-perkara yang penting dalam uh, setiap chapter nanti insyaallah okey rasanya uh, itu saja uh, untuk malam ini tapi jangan lupa untuk uh, tengok di uh, ruangan Q&A tu untuk link kehadiran Mohon semua isi baik pelajar, baik guru, mohon isi kehadiran masing-masing dengan menggunakan link yang telah kita kongsikan. Jadi tadi ramai yang bertanya tentang recording. Okey, jadi untuk slot ni untuk tempoh beberapa minggu kamu masih lagi boleh mengakses video ini di link yang sama. Jadi kita akan insyaAllah kita akan kongsikan juga di apa di grup Telegram. Jadi grup Telegram sudah pun dibuka. Uh, kita ada share ke dekat ruangan chat semula untuk grup Telegram. Cikgu Irwan ataupun Cikgu Jai minta tolong uh, sharekan semula kod ada yang tak perasan tadi kita dah buka satu grup Telegram atas permintaan ramai jadi kami buka juga satu uh, grup Telegram jadi dalam tu nanti kami akan kongsikanlah semua link dan juga bahan-bahan daripada uh, cikgu-cikgu nanti insya-Allah. Okay, so uh, sebelum kita berakhir pada malam ini jadi terima kasih lagi sekali Cikgu Salawati Kekal apa, bersemangat daripada slide yang pertama sehingga slide yang ke-50. Alhamdulillah banyak yang dikongsikan uh, bersama dengan para pelajar. Terima kasih juga kepada uh, produser kita, Cikgu J. Hamzah okay, dan juga pesi-pesi yang bersama dengan saya, Puan Norizan, uh, Cikgu Hafizah dan juga Cikgu Erwan Hazrin yang apa? tiba-tiba dipanggil untuk join sama pada malam ini sebab kita menjangkakan uh, akan banyak soalan-soalan uh, yang pelajar akan tanyakan. Okey. Jadi cikgu minta maaf juga untuk soalan-soalan yang mungkin kami tak kesempat tak berkesempatan nak menjawab. Okey. Ataupun ada juga kadang-kadang bila pelajar tanya soalan tu kami tak mampu nak faham apa yang dimaksudkan oleh pelajar. Tapi jangan risau boleh tengok balik semula uh, video dan masih kalau masih ada lagi perkara yang tak difahami boleh tanyakan di grup telegram ataupun boleh bertanya dengan guru masing-masing. So uh, itu saja daripada kami semua pada malam ini. Terima kasih. So kita jumpa lagi insyaAllah. Tarikh yang seterusnya adalah pada 27 hari bulan nanti kan? Kalau tak silap. Okay. 27 Ogos nanti untuk tajuk yang uh, kedua iaitu Quadratic Function. Okey, ha, InsyaAllah bersama dengan Cikgu Nolela daripada MRSM Taiping nanti. Okey sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.